Jadi Alhamdulillah kita sambung baliklah insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Aqala rabbi surah li sadri wa yasri li amri wa ahlul uqdata min risani yafkahu qawli. Rabbi zidni alman amabak. Ha, sekali lagi lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi uh, Allah izin terputus eh. Tak tahu sebab apa. Tiba-tiba je -tiba putus. Ya, Mudah-mudahan lepas ni tak putuslah insya-Allah. Baik, jadi aa, pada hari ini insya-Allah kita nak membincang berkenaan dengan salah satu perkara yang penting di dalam perjalanan hidup kita eh, menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana pada hari ini eh, kita melihat dia ada dua proses eh, yang besar dari sudut menuju kepada Allah ini yang kita nak tengok ialah proses yang sebut taraki. Taraki ini ataupun sebut proses daripada bawah ke atas. Iaitu daripada seorang hamba untuk meningkatkan dirinya menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan proses ini adalah merupakan perjalanan hati untuk kita membina kekuatan. Sebagaimana yang digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala bahawa hati itu kalau dia baik baiklah semuanya ya. Eh? Kalau dewasa, wasak, wasaklah semuanya. Dan ala fil jasadi mudrah iza salahat salahat jasadu kullu wa iza fasadat fasadal jasadu kullu. Ala wahyal qalb. Jadi sebenarnya kalau kita tengok dan hakikat kita, hakikat perjalanan kita ialah perjalanan hati. Tapi hati itu pula kan sebenarnya ia sebahagian daripada roh. Roh ni adalah yang besar yang yang macam badan jelah tubuh dia hati ini merupakan jantung dia lebih kurang gitulah eh kalau kita bayangkan fizikal badan dan juga jantung eh tubuh badan jadi kita ingin melihat kepada sejauh mana perjalanan kita untuk menuju kepada Allah bagaimana yang telah kita ketahui sekiranya hati kita tidak kuat maka hati kita akan kalah kalah hati kita maka kalahlah yang lain-lain lain-lain kalah tak payahlah nak sebut Ha, kita kuat dari sudut ha, ramai orang ke, pengaruh ramai ke apa kan. Ataupun kita banyak harta ke, kita banyak teknologi ke, eh macam-macam lah kita hebat tadi. Tapi kalau hati kita rosak, hati kita kalah, kalah lah. Ha, kalau Jadi kita nak melihat kekuatan hati. Kerana kekuatan hati itulah mulanya perubahan. Dan kekuatan hati itulah mulanya perkara yang ha, menjadikan kita eh, kita dapat menang. Jadi hakikat tajdid amal uh, akhir zaman, hakikat tajdid akhir zaman bukanlah dia bermula daripada kan himpunan ramai orang beriman, orang Islam ramai eh berkumpul demonstrasi eh menghalang anak-anak nak menghalang Israel sebagainya. Itu bukan hakikat bermulanya tajdid. Hakikat bermulanya tajdid ialah apabila kan hati-hati yang beriman itu jiwa yang beriman itu dia berada dalam keadaan kan dalam keadaan hidup dan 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 sihat. Ah ha, di mana hati itu akan dikumpulkan. Dan daripada hati yang kumpul, dikumpulkan itulah akan menjadi permulaan kepada kan ubudiah kepada Allah dan kemuncak ubudiah itu, kemuncak ibadah itu ialah yang kita akan berhadapan dengan kan perjuangan. Kemuncak perjuangan ialah bila boleh berkorban perjalanan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jihad eh itu merupakan satu eh, satu yang akan lahir daripada hati yang bersih. Hati yang bersih saja boleh berjihad. Ha, tetapi hati yang bersih yang macam mana? Hati yang bersih yang ada kefahaman. Kalau hati tak faham, dia bersih pun dia akan ikut sistem. Ha, ikut sistem. Ya sebab itulah, apabila kita menyebut tentang hati, hati mesti eh bersama dengan kan dengan dengan kefahaman yang benar. Kefahaman ni nombor satu lah. Apa kefahaman nombor satu ni? Nombor satu Islam tu suatu yang bersifat syumul. Menyeluruh. Ha, kalau kita berpuas hati dengan Islam, Islam setakat semayang, puasa. Ataupun melakukan kerja-kerja ibadah khusus. Maka sebenarnya kita ni tak faham lagi lah Islam tadi. Ataupun mungkin kan, kita ingat kita dah maksimal lah. Tapi tak maksimal. Dia akan... akan bersama mengarus. Islam itu bermula daripada daripada akidah dan iman kemudian dia ber, ber, berakhir dengan terbentuknya khilafah. Dan ibadah melahirkan khilafah. Inilah fungsi pertama. Sebab tu hati yang ada kefahaman maka hati itu akan akan bergerak menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu kita pada hari ini di zaman di akhir-akhir tahun-tahun 100 tahun ni ataupun dah memasuk 100 tahun dah pun sebenarnya kan dari sudut masihnya mungkin dari sudut uh, hijrinya pun dah dekat masuk dah masuk lah lebih kurang itulah jadi kita berada dalam suasana-suasana yang mana kebangkitan akan berlaku maka sekiranya kebangkitan yang berlaku itu tidak dengan persiapan hati yang betul maka pada masa itu bangkit Islam kita tertinggal kita ingat kita dah Islam dah dah beriman dah dah beramal dah kita ingat kita dah banyak dah ibadah pergi umrah, pergi haji, eh, buat macam-macam perkara yang berkaitan dengan Islam tadi. tiba-tiba oleh kerana hati yang tidak diproses dengan betul, kan kita menjadi kan menjadi kan, berbelah bagi. Kan. Orang, orang, hari ni cakap nak tunggu Imam Mahdi, nak tunggu Imam Mahdi kan. Tiba-tiba bila Imam Mahdi datang, kan hati tu rasa kan, tak tak nak ikut pula, berat kan. Kenapa? Sebab Imam Mahdi ni tak popular. Kan, kalau ikut hari ni, Orang nak yang popular. Sebab tu dia mengundi. Mengundi nak kena menang dengan undi kan yang popular. Ha, kalau kata dia kalah pun, dia kata dia buat, dia buat research pula, kajian pula. Dia kata walaupun kami kalah, tapi kami paling popular. Ha, gitu kan. ha, jadi kalah pun dia nak popular juga. Kan? Ha, jadi pada hari ini kita lihat, bila sampai pada waktunya kemungkinan ha, kita akan berhadapan dengan satu fenomena, dilema, di mana masa tu nak pilih yang al-haq, dia jadi dan dia jadi uh, gharib. Dia jadi satu yang asing kan satu yang asing bagaimana digambarkan oleh uh, Rasul sallallahu alaihi wasallam ibadaul islam mughariban wa sayaudu ghariban, ghariban kama bada fatubalil ghuraba jadi bermula islam dalam keadaan dagang ganjil asing kemudian islam akan kembali dagang kembali asing ha, kembali ganjil ha, maka di sinilah nabi gambarkan fatubalil ghuraba beruntunglah orang yang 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 ganjil tadi, yang dagang tadi, yang asing tadi. Dia sebut sini orang yang mengikut mereka yang benar-benar mendapat hidayah Allah al-Mahdi ni tu bukanlah orang yang majoriti. Ha, dia bukan orang majoriti. Dia bukan orang yang mengikut arus tapi orang yang membentuk arus baru. Orang yang membentuk sesuatu yang yang baru kepada dunia. Sebab tu pada masa itu sekiranya kefahaman kita tak betul, maknanya tidak mempunyai kefahaman yang benar yang sahih, dan juga hati kita tidak diproses. Sehingga hati kita benar-benar kan, hidup, sehat dan menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka kita bimbang. Al-Mahdi datang. Saya dengar ada satu satu viral video tu seorang ustaz, tak ingat siapa nama ustaz tu. Dia kata daripada kajian orang-orang ulama -orang, orang, -orang, alim dia kata, kan dia kata dia kata kan, Imam Mahdi mungkin tahu ini ke kan, tahun depan. Dia kata disebutlah saya pun tak tahu depin tak ada sebut fakta data tapi cuma dia kata kan ikut kajian orang-orang tertentu dia kata jadi katalah Allah izinkan sungguh Imam Mahdi tahun ni tahun depan Imam Mahdi naik pada masa tu satu dunia kan yang dikontrol oleh mulkan jabarian ini suasana-suasana jahiliah ini mereka akan menolak Imam Mahdi dia akan tolak Imam Mahdi dia akan nampak Imam Mahdi ni macam eh macam sesatlah dan sebagainya. Dan di sinilah kita lihat di manakah di manakah a kekuatan seseorang itu untuk nak tengok kebenaran, nak menilai kebenaran sebab lahiriah semua kan tak sokong, tak bersama. Lahiriah semua tak bersama. Jadi basah, basirah saja yang ada di batin saja, di dalam saja boleh bersama. Ini satu perkara yang kita ingin faham. Sebab itulah salah satu perkara yang kita nak faham bagaimana Allah gambarkan kepada kita kan melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu maulud yuladu alal fitrah ha, jadi setiap daripada kamu itu dilahirkan dalam keadaan fitrah air dan hatinya bersih dan hatinya bersih ha, jadi sebab itulah kita lihat hari ini dan kita nak kena tengok balik bagaimana cara dan bagaimana perkara yang perlu kita lihat jadi salah satu proses yang kita gambar digambarkan oleh beberapa ulama muhakkikin disebut sebagai taraki Eh, proses Taraki ni ialah bermula daripada kita, daripada jiwa kita, hati kita, roh kita, untuk kita meningkat, eh, menjadi Al-Insan al Al-Kamil. Jadi, kita kena menuju kepada Al-Insan Al-Kamil. Kalau kita tidak menuju kepada Al-Insan Al-Kamil, maka macam mana kita nak menjadi pejuang kepada Islam, pejuang kepada iman. Ha, jadi, ini yang kita nak kena tengoklah. Jadi, sebagai mukadimahnya kita nak sebut kat sini bahawa kita ingin melihat jalan pulang kepada Allah ataupun jalan menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan jalan menuju kepada Allah ini ialah menuju kepada tahap seorang manusia yang sempurna, al-insan al-kamil. Sebenarnya insan kamil inilah, eh bukanlah kita kata insan yang sempurna ni tidak boleh dicapai, insya-Allah boleh dicapai. Eh dengan dengan keadaan-keadaan tertentu. Eh, tapi kita kena melihat apa yang ada dalam diri kita ni sebenarnya yang membezakan seseorang dengan seseorang itu eh, dalam proses menuju kepada Allah Taala itu ialah eh, dalam beberapa eh, tingkatan darjat mereka itu maka kita lihat kenapa hari ini manusia dan eh, sentiasa terhalang daripada mendapat peningkatan kenapa kita tak boleh meningkat salah satunya ialah eh, kita sering terjebak dengan hawa nafsu kita jadi hawa nafsu yang ada dalam diri kita ni kita sentiasa uh, tidak tidak ambil perhatian sehingga akhirnya kita terjebak dengan hawa nafsu. Kita terjumus dalam maksiat, dosa. Jadi akibat daripada hawa nafsu tadi, maka kita terjumus dengan dosa, dengan maksiat. Jadi perbuatan dosa inilah sebenarnya yang ditimbulkan oleh keinginan syahwat dengan bisikan-bisikan nafsu, dorongan-dorongan nafsu tadi, manusia menjadi lemah eh, manusia menjadi lemah. Jadi manusia lemah kerana apa? Eh, kerana mereka tak boleh nak kontrol hawa nafsu dia. Tak boleh nak jaga diri dia. Eh. Dan akhirnya eh, mereka akan tewas. Jadi ketewasan kita bermula daripada ketewasan hati. Ha, sebab tu kalau kita kata hari ni, bagaimana orang kata, kan, hari ni ramai orang bunuh diri. Ha, saya hari tu bincang dengan beberapa uh, dok, doktor. Doktor bukan Islam, eh? doktor bukan Islam adalah beberapa orang doktor tak payah sebut lah sebab doktor ni kita nak simpan untuk uh, apa ni, class action eh? class action saman kepada beberapa orang jadi nak sebutkan sini bila kita bincang-bincang banyak perkara yang berlaku akibat daripada situasi yang berlaku pada hari ini kita telah mengalami satu suasana di mana di dalam diri manusia itu ramai yang menghadapi masalah kan spike protein yang lebih kan, spike protein banyak macam mana boleh datang spike protein ni Ha, kita tak nak cerita banyak sangat sebab nanti kan benda ni jadi jadi isu pula kan dia akan kita ada benda yang kita nak ada senjata yang kita simpan sikitlah peluru-pelurunya tu kan jadi nak sebut sini akibat daripada itu kita dapati ramai manusia yang ada hari ni kan beri begitu emosi beri begitu emosi tak boleh kontrol kenapa kerana anggota tubuh badan ni dah mula sakit jantungnya sakit kan dia punya liver sakit eh, liver sakit ataupun setengah-setengahnya dia punya kidney ada yang peringkat dia punya pendarahan dalam otak ada yang peringkat macam-macam lah sehingga menyebabkan kita lihat kematian hari ini kematian yang luar biasa luar daripada kebiasaan polis tembak orang kan polis tembak diri sendiri contohnya polis yang terlatih dan menggunakan senjata sepatutnya mereka ni kuat emosinya tapi dia boleh berlaku begitu begitu juga dengan beberapa orang yang lain yang bunuh diri yang bunuh dia terjun macam tu je. Kan? Ada yang pula sakit jantung, mati terus. Ada yang kanser. Kan? Tiba-tiba tahap empat terus. Ha, tak ada tak ada tanda, tak ada apa. Banyak lah. Ha, malahan disebut pula kanser akan menjadi penyakit yang menyebabkan kematian yang paling tinggi. Eh, Menteri Kesihatan mensebut dan sebagainya. Jadi banyak penyakit-penyakit, banyak perkara-perkara yang digambarkan sebagai eh, perkara-perkara yang yang kita luar biasa, luar daripada kebiasaan. Ha, dan di sinilah kita lihat ada banyaklah faktor-faktor yang telah dikaji. Alhamdulillah pihak-pihak yang berkenaan yang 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 kita kata independent ha, telah mengkaji dan kita dah dapat agaklah siapa apa sebab-sebabnya ada saintifik lah insya-Allah. Tetapi ha, kita melihat apakah akibat daripada penyakit-penyakit berkenaan jiwa-jiwa ha, tadi diserang Salah satu tempat yang diserang ialah pineal gland. Pineal gland. Pineal gland kat sini eh, kat dalam dalam ni. Pineal gland. Jadi pineal gland diserang menyebabkan hubungan dia dengan spiritual eh, rosak. Hubungan dengan spiritual rosak. Dan pada masa yang sama dengan dengan berbagai pengaruh yang ada menyebabkan hati itu juga menjadi lalai dan leka. Ha, kita boleh kan kita kata sembahyang tapi pada masa yang sama juga kita boleh jadi orang yang buat maksiat. Dan padahal semayang tu Allah gambarkan inna salata tanha anil fahsya' wal munkar tapi masih lagi buat benda-benda macam itu. Baik, ya sebab itulah kita lihat itulah masalah hati. Oleh itu kita perlu eh, merasakan bahawa jangan sampai kita terjebak di dalam syahwat, di dalam bisikan-bisikan nafsu tadi. Oleh itu untuk kita kembali kepada kan eh, kita kata fitrah, kembali kepada darjat insan yang kamil, manusia yang sempurna. Bagaimana yang Allah jadikan tadi? maka saya nak mengajak diri saya dan di kalangan sama sekitar untuk kita membulatkan tekad-tekad eh, kita, azam kita, cita-cita kita sungguh-sungguh kita berusaha eh, mengalahkan nafsu musuh yang besar eh, dalam jiwa kita ini dengan cara kita bermujahadah eh, bermujahadah. Jadi kita akan tengok ada tujuh tahapan-tahapan eh, jiwa untuk kita tengok sebagai ulangan. Jadi yang pertama sekali ialah manusia yang jiwanya, hidupnya dekat dengan maksiat. Jiwanya memang seronok dengan maksiat. Ha, ini kita tengoklah. Eh, maknanya, ciri-ciri dia tu, and dia seronok dengan maksiat, berbangga dengan maksiat. Kalau dia buat benda yang Allah tak suka tu, dia seronok sangat. Ha, dia suka berbuat dosa. Suka melakukan maksiat. Mungkin dia semayang. Mungkin dia puasa. Mungkin dia melakukan amalan ibadah. Tetapi jiwanya suka maksiat. Ha, jadi kita tengok hari ini, kalau ada kecenderungan-kecenderungan jiwa yang suka maksiat ini, inilah yang digambarkan sebagai jiwa yang mempunyai nafsu amarah yang berkuasa. Ha, nafsu amarah. Allah gambarkan dalam Al-Quran surah Yusuf, وَمَا أَنْ أُبَرِّي inna إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّرَاتٌ بِسُّءٍ إِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي إِنَّ رَبِّي غَفُورٌ رَحِيمٌ eh, surah Yusuf. Dan aku tidak membebaskan diri aku ni daripada kesalahan. Kerana sesungguhnya nafsu yang selalu menyuruh kepada kejahatan. Mm -hmm. An la amma ratu bisu. Eh, nafsu yang sentiasa mengajak kepada kejahatan. Kecuali nafsu yang telah diberikan rahmat oleh Allah. Sesungguhnya Tuhan ku maha pengampun lagi maha penyayang. Jadi yang pertama ni. ni yang pertama ni. Kalau kita tak proses. Kemungkinan dia akan. kemungkinan besar lah. No? Kemungkinan besar, datang Dajjal, dia akan bersama Dajjal. Datang Imam Mahdi, dia tolak Imam Mahdi. Ini yang pertama. Bukan orang-orang bukan orang orang kafir, orang yang tak. Ini orang yang yang Islam juga. Semayang, puasa, yang kita kata baca Quran. Mungkin dia ada ilmu tentang Islam. Tetapi hatinya itu cenderung kepada kejahatan. Hati kita cenderung kepada kejahatan. Ini kita kena tengok ni. Kalau kita duduk dalam tarbiyah, kalau ada sesuatu kecenderungan, maknanya kita rasa puas, rasa seronok dengan sesuatu dosa, maka kita kena hati-hati. Sebab kita bimbang eh, yang menguasai hidup kita tu masih lagi nafsu amarah. Nafsu amarah. Dan nafsu amarah ini adalah merupakan nafsu yang tercela. Ha, yang tercela. Dan inilah yang kita bimbang. Ha, kita ingat kita dah boleh solat, boleh puasa kan. Contoh kan eh, kita bagi satu contoh. Ada orang pergi umrah, contohnya tapi pada masa yang sama dia tidak boleh nak mengikis kan kelemahan-kelemahan dia akhirnya dia bermaksiat pula di sana. Kan? Kita pernah dengar seorang yang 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 ber, ber, berjantina laki-laki pergi umrah kan jadi perempuan. Kan? Ya pakai telekung. Dia laki-laki tapi dia pakai telekung dan dia tahu dia salah. Dia tahu dia, Allah tak suka tu. Tapi dia boleh buat. Kan? Siap bergambar lagi. Kan? Jadi perempuan lah namanya. Kan? Sedangkan laki-laki tu, dah jantina ni laki-laki. Dia nak jadi perempuan. Bukan hunsa miskil. <coughs> Bukan dia orang yang ada dua jantina. Tak, dia memang satu jantina je. Kalau nak dua jantina, jantina dia kena dia kena pergi buat pembedahan dekat dekat apa? Ha, dekat apa dipanggil? Thailand, ya Thailand ataupun Jerman ke mana-manalah. Ha, jadi, dalam keadaan meneraka kepada Allah, pergi buat umrah. Ataupun, ada juga yang kita tahu, kita pernah dengar, saya pernah tengok lah. Kan, seorang wanita, perempuan. Dia pergi buat haji, eh buat haji pula, buat umrah. Dia pergi buat umrah, eh, ya, rambutnya pendek sebagainya. Kan, buka, tak pakai tudung semua, pakai ihram. Pakai ihram, boleh bayangkan. Eh? Ha, perempuan pakai ihram. Ihram, ihram laki-laki tu. Bukan ihram perempuan. Yang pakai telekong tu. Ihram laki-laki. Jadi, dia pergi sana. Kan, dalam keadaan macam itu. Ada juga orang yang lain sempurna sikit. Kan? Ha, dia pergi ke sana, ada macam-macam yang dibuat. semayang pun tak contohnya. Semayang dekat... Kalau semayang pun jauh-jauh dekat masjid. Eh, dekat masjid pula. Dekat hotel. Duduk. Eh, contohnya lah. Dan berbagai-bagai lagi lah. Ada yang pergi untuk tujuan melancong pun ada juga. Ada yang macam-macam. Ni kita kata ibadah yang besar sikit lah yang nampak lah. Umrah dan haji. Ha, jadi kita kenapa perkara itu berlaku? Adakah mereka tidak dapat hidayah Allah sedangkan mereka telah dipanggil pergi ke Mekah dan Madinah? Ha, mereka dapat sebenarnya hidayah Allah. Cuma nak ikut tak nak ikut. Kenapa tak nak ikut? Kerana dalam jiwanya tu ada nafsu amarah. Nafsu yang mengajak kepada kecelaan. Ha, baik. Jadi, apakah sifat-sifat nafsu amarah yang kita kena proses? Ha, jadi, ada tujuh sifat saya nak sebut kat sini sebagai asas yang kita kena proses. Kalau sifat ni kita ada, maka kita kena hati-hatilah. Kita bimbang. Ha, kalau kata Ustaz tadi tu, kan, Imam Mahdi keluar tahun ni, katalah tahun ni keluar, tahun depan keluar. Kan. Kalau ada lagi sifat-sifat ni, maka kita bimbang, kita tak bersama dengan al Mahdi. Ha, kita rasa kita dah duduk dalam satu kumpulan yang okey. Kita rasa kita dah bersama sahabat-sahabat yang okey. Tapi rupa-rupanya ada lagi benda. Ha, yang pertama sekali ialah bakhil. Ha, nafsu amarah ini, sifat yang pertama sekali ialah bakhil. Dia berkira dengan dunia dia. Dia berkira. Ha, kalau nak infak tu susah sangat. Infak ni bukan duit aja. And infak ni bukan duit saja. Infak ni, ni maknanya kita mengorbankan apa sahaja yang ada pada kita Pada jalan Allah ha, Contohnya ha, Jadi bakhil ha, Bakhil ni maknanya dia susahlah nak tolong orang lagi Susah ha, Kalau orang Orang apa namanya Orang uh, buat baik pun Dia tak suka kan? Bakhil ha, Jadi kalau ada sifat bakhil pada kita ni Maka itu tanjen nafsu Amarah menguasai, Tengok balik Tengok. Kalau ada contohnya nak keluar susah Nak tolong orang susah Ha, kalau kita mudah nak tolong orang, bakhil daripada bakhil, bebas bakhil, Alhamdulillah. Ha, maknanya kita dah dah lepas satu sifat dia. Ha, kita nak apa? Nak mudah menyumbang contohnya. Mudah kita serkah ke orang ke. Ha, mudah memudah membantu orang contohnya. Ha, bakhil ni dalam bentuk banyak. Sama ada du duit ke, tenaga ke, fikiran ke. Ha, jadi kita lihat pertama sekali, bila buat baik, kita tak, tak suka buat. Kita takut miskin. Takut kita rugi atau ha, bakhil. Sedangkan bakhil eh, bakhil ini merupakan antara sifat-sifat yang Allah cela. Ha, kalau ada itu nombor satu. Ada tak? Ha, check boleh eh. Kita check malam ni. Yang kedua, al-hasad. Al-hasad ni dengki. Jadi nafsu amarah ni kalau ada sifat hasad kita maknanya kita ni ada seorang, dua orang ataupun siapa sahaja yang kita rasa tak suka dengan dia sampai peringkat kita dengki dengan dia. Dengki ni maknanya sampai peringkat kita nak menjatuhkan dia. Ha, sampai nak menjatuhkan dia. Ha, sehingga menyebabkan kita suka cerita keburukan dia. Bila jumpa orang, kita cerita buruk pada dia. Ha, bila kita jumpa orang, kita fitnah. Supaya kawan ataupun orang yang kita dengki tadi tu jatuh. Orang tak suka. Ataupun supaya nikmat yang Allah bagi kepada dia itu dicabut. Dicabut oleh Allah. Dengan perbuatan kita. Jadi, Sekiranya ada penyakit dengki, al-hasad ataupun al-hasdu tadi dalam diri kita, maka itu tanda kita mempunyai syif nafsu amarah yang meng, me, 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 menguasai kita. Ah, ha, kita tengok ni, ini antara sifat besar ni. Kalau ada kita kena tengok balik. Ha, kalau ada tengok balik. Yang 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 pertama tadi ialah bakhil eh yang galau al-hasad. Hasad ni sangat berkaitan dengan orang yang dekat dengan kita. Ha, dekat dengan kita. Dekat kita ni siapa? kawan-kawan kita, saudara kita, adik-beradik kita pun. Ah. Ha. ataupun kita kata satu kerja kita. Ha. Orang yang ada kepentingan yang kita nampak kepentingan dia tu boleh mengal mengalahkan kita, jangan kan? Kita nampak dia dengan pandangan hasad. Hasad ni ibarat, ibarat kayu kering yang akan bakar amalan-amalan. Ha. jadi cukup bahaya. Ini amarahnya, amarah yang besar yang sebut kita sebut tujuh ni yang besar-besar. Kita kena kikis. Kalau dapat kiki hak tujuh ni, insyaAllah kita dapat kontrol diri kita. Eh? Ha, hasad, eh? hasad. Jadi, hari ni kita buat muhasabah lah kalau ada di kalangan kita yang rasa macam tak suka dengan seseorang dan kemudian kita dengki dengan dia. Maksudnya apa? Dia buat jahat pun kita tak suka. Dia buat baik pun kita tak suka. Bila dia buat baik, kita rasa tak baik, kan? Eh? tak suka, itu hasad. Itu hasad. Yeah. Kalau dia buat jahat, dia buat tak elok, kita tak suka. Itu biasalah tak suka mana jahat. Tapi bila dia buat baik pun kita tak suka. Itu hasad. Menyampah tengok muka dia. Kan? Menyampah tengok muka dia. Kan. Berlagak kan. Satu. Menyampah tengok muka dia kan. Berlakon kita kata kan. Ha, Menyampah laku dengan dia ni kan. Buat-buat baik. Pura-pura baik. Dia buat baik pun nampak tak baik. Ha. Ini hasad. Asad ni sangat bahaya. Kenapa salah satunya sifat yang menyebabkan dia tak boleh nak ber ...berukhuah. berjamaah. Dia pecah, dia pecah ni hasad. Yang bakhil tu menyebabkan dia terkeluar daripada barisan, daripada saf. Saf al-mahdiyin. Bakhil dia akan terpisah. Kan hasad dia akan berpecah. Maknanya dia akan berpecah. Jadi ini semua benda-benda yang yang cukup berat yang di dalam dalam diri seseorang. Kita tengok balik. Kalau ada seseorang yang kita marah kat dia, Kemudian kita tak suka kat dia. Kemudian kita suka kalau Allah bagi dia buruk. Ha, itu hasad. Ataupun seseorang tu, bila dia, dia buat jahat, kita tak suka. Dia buat baik pun kita tak suka. Maka itu hasad. Kalau ada yang ini, minta ampun cepat-cepat pada Allah SWT. Dan kemudian buang. Kena buang hasad ni. Ha, macam mana nak buang hasad ni? Ha, kita nak kena rasa. Salah satunya ialah bagaimana sesungguhnya Nikmat yang Allah bagi kepada dia itu adalah Allah punya. Bukan dia punya. Bukan kita punya. Kadang-kadang kita hasad, tengok orang tu ada lebih. Ada sesuatu yang lebih. Atau kita takut kita tak dapat benda yang dia dapat. Maka semua nikmat daripada Allah. Kalau kita rasa nikmat tu daripada kita, kita punya, dia punya, maka itulah masalah dia. Eh? Yang ketiga, nafsu amarah ni al-jahil. Ataupun al-jahlu bodoh. Jadi yang ketiga ini... Dia tak nak mencari ilmu. Dia tak nak mencari ilmu. Dia tak nak mencari ilmu. Dia tahu dia kurang. Dia tak nak mencari. Dia tak nak meningkatkan diri dia. Sama dengan ilmu-ilmu yang berkaitan dengan agama. Ataupun ilmu-ilmu yang berkaitan dengan kehidupan. Dan ini berlaku bukan hanya kepada orang-orang biasa tetapi juga ia berlaku kepada kan, orang yang alim. Orang alim bila dia rasa dia berilmu kan, maka dia telah berlaku gurur tertipu dengan ilmu. Ha, ini pun banyak juga. Ha, ini pun banyak. Jadi orang yang eh, orang yang yang bodoh ini kan, maka dia tak nak belajar. Dia melihat dia je yang bagus yang pandai. Sehingga kan dia melarang orang lain dan untuk belajar supaya dia pun jadi bodoh sama dengan dia. Ha, bodoh ni pun ada pelengkapnya, kan? jahil murakkab kan. Ni bodoh berlapis-lapis. Berlapis-lapis macam mana kan? Dia dah lah bodoh tapi dia rasa pandai. Dia buat-buat pandai ataupun dia macam pandai tapi tak pandai. Kan? Ha, jadi orang yang alim ni lagi bertambah alim patutnya lagi bertambah tawaduk. Ah. Ha. Tapi pengalaman kita kan dalam tarbiah ni saya perhati balik eh. Kan? Yang pertama sekali, salah satu sebab bodoh ni, sebab kita ada sifat ha, sombong dan sebagainya. Kan? Sehingga kita rasa kita okey dah. Kita okey dah. ah ha, itu maknanya bodoh juga. Eh? okey Sehingga kan, okay. berlaku depan kita pengajaran, kita tak nampak sebab kita rasa dah okey. Contoh apa dia? Contohnya kita lemah dalam bahagian, contohlah eh, bahagian menjaga mulut lidah. Menjaga lidah. Contoh eh, contoh. Jaga lidah. Lidah ni antara asbab masuk neraka lidah. Nabi sebut kan? Lidah ni paling banyak masuk neraka sebab lidah. Kita jenis orang cakap sarsar. Sarsar yang bercakap insisio. -sure. Kita jenis orang cakap maki-maki sebagainya. Kemudian kita berdepan dengan seorang yang soleh. Seorang yang baik. Sahabat kita yang baik lah katakan. Dia cakap elok, lembut, cakapnya benar, cakapnya sebagainya. Kita rasa kita dengan dia ni sama je. Alah. Kan? Dia nampak kebaikan kat dia tapi kita yang sama. Itu juga jahil nama dia. Jahil nama dia. Sebab bila kita rasa diri kita kita pandai maka kita tak nak ambil pengajaran. Ha, tak nak ambil pengajaran. Jadi sebab tu jah, eh, bodoh ni, jahil ni kan ubatnya mestilah ada tawaduk. Mesti ada rendah diri. Ubat dia rendah diri. Jadi, orang yang duduk dalam ni kena sentiasa rendah diri. Kenapa rendah diri? Kerana dia rasa dia serba kekurangan dan dia nak tambah lagi kebaikan. Sama ada kebaikan dari sudut teori, ilmu ataupun dari sudut zauqi, perasaan. Zauqi perasaan. perasaan. Sebab tu kadang-kadang sebut kan, alah dia ni ceramah sama aje, asyik ni je ceramah, tak ada apa lain, tajuk sama aje kan. Iman, iman, iman. Akidah, akidah, akidah. Asyik tajuk, kenal Allah, kenal Allah, kenal Allah kan. Tak ada tajuk lain ke yang best-best kan? Ah ha, tu orang yang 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 bodoh. <laughs> bodoh. Apabila Allah SWT mendatangkan kepada kita sesuatu yang mana yang mana perkara itu diulang-ulangkan kepada kita berlaku, sebenarnya Allah nak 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 didik kita benda tu tak ada lagi dekat kita. Atau benda tu belum kita menghayati lagi. Ha, sebab tu solat contohnya. Kita berulang-ulang baca fatihah. Ha, takkan baca Fatihah saja kan. Tapi Allah suruh ulang-ulang baca. Semayang sunat pun kena baca Fatihah. yang wajib eh, fardu pun kena baca Fatihah. Kan? Ha, kita kata kalau nak amal apa pun, baca Fatihah kan. Jadi ulang-ulang. Ulang aja. Jadi nak sebut sini, ulang tu bukanlah tanda bodoh. Atau tanda kita ni tak tahu. Ataupun kita dah tahu ke tak payah ulang. Tapi sebenarnya ulang tu tanda untuk kita menghadamkannya. Untuk kita Me, me, kita kata menjadikan Sebati dalam kehidupan kita Jadi sebab tu orang bodoh ni Dia akan melihat sesuatu tu Macam dia, dia melihat dengan kacamata dia dah tahu Aku dah tahu ni Itu ha, maknanya dia bodoh sebenarnya Sebab tu lah orang yang bodoh ni Dia akan melakukan sesuatu Yang sama Kemudian lepas tu Dia harap kan, Resultnya keputusannya Lebih baik Dia ulang benda yang sama Ha, sebenarnya tu dah, dah level gila lah kan. Level gila ni, kamu buat benda yang sama mengharapkan sesuatu yang lebih baik kan. Ha, tu level gila lah kan. Baik. Yang nak sebut kat sini bodoh. Bodoh ni ialah sebenarnya bodoh ni datang daripada nafsu juga. Bukan bodoh ni sebab tak belajar, bukan. Tapi bodoh ni satu sikap yang mana ilmu tu tak boleh datang kerana ada ketinggian, rasa tinggi diri. Tinggi diri. Tak ada sifat tawaduk. Sebab tu dalam terbiar nombor satu tawaduk rendah dirilah kan. Ha, jadi kalau ada kita kita rasa macam itu maka apa apa dia punya hukuman eh selalu macam ni eh? Hukumannya ialah Allah akan lambatkan peningkatan. Allah tak tingkatkan diri dia. Allah tak tingkatkan diri dia. Duduk dalam tarbiyah sampai 20 tahun, 30 tahun. Tak dapat apa-apa. Sama juga. Kita tak dapat nak membuang kelemahan kita. Kenapa? Kita rasa kita tahu lah. Ha, kita dah tahu lah. Ha, Wallahualam. Jadi ni antara nafsu amarah yang akan menghalang kita. Eh? Anis ha, sebenarnya nafsu amarah, tercela eh. Kalau ada kita kena buang. Kita kena eh sentiasa mencari sesuatu pengajaran daripada apa yang berlaku. Kan? Contohlah eh. contohnya contoh. eh, simple lah. Kita pergi ladang eh. kalau kita pergi ladang, kita jumpa pokok yang sama ni sama-sama kan. Kita pergi, kita nampak sama je. Kalau nampak sama tak ada pengajaran hari ni dengan pengajaran semalam sama je. something wrong. Sepatutnya kan kita dapat mengajar segala perkara yang berlaku sebab dia berlainan-berlainan. Hari berlainan, masa berlainan, ada benda yang Allah nak ajar kita. Contoh nah, kita pergi ladang, hari ni kita nampak tak ada angin. Tak ada angin. Kan, dah lah panas, angin tak ada. Kita tengok, oh macam gini suasana, tak ada angin. Kemudian kita boleh ikat pula dengan Allah Subhanahu yang menghentikan me angin. Angin tak bergerak angin tak jalan. banyak, panas kan. Kita boleh rasai satu, menghabis satu pelajaran. Ha, dengan tu. Kemudian, besok pula kita pergi, angin sekuat-kuatnya. Angin sekuat-kuatnya. Panas juga angin sekuat-kuatnya. Tengok, angin banyak pula. Tengok, apa pengajaran angin banyak. Ha, angin banyak semalam, daun tak ada bergerak apa-apa. Sekarang daun berkocak, berkocak, berkocak. Kita pun tengok. Daun berkocak, kejap-kejap ke sana, ke kiri. Kejap-kejap ke kanan, kejap-kejap ke, ke depan, ke belakang. Angin. Angin boleh berkali-berkali pula. Tengok ni. Eh, kita rasa macam mana perbuatan Allah. Allah memperbuat, melaksanakan satu, dia menggerakkan angin, menggerakkan daun. Tengok, ui, cantiknya Allah menggerakkan ni. Ha. Pengajaran. Satu pengajaran. Kita ingat tak ada pengajaran. Tengok pokok goyang-goyang, tak ada pengajaran. Tapi kalau hati kita sensitif, kan? Eh, dengan dengan kekuasaan Allah tentunya kan. sebab tu dalam makrifat pada Allah nak kenal Allah ni nombor satu akan timbul kehairanan. Hairan. Kenapa hairan? Sebab kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Kehebatan Allah. Kenapa eh, Allah bagi ini Uh, menghala ke kiri, menghala ke kanan, menghala ke depan, belakang. Kenapa agaknya berlaku apa ni apa ni perkara ni? Semua perbuatan Allah. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Tidak ada apa yang Allah cipta tu sia-sia. Tak ada sia-sia. Kenapa? Kenapa kita fikir, Ya Allah, apa rahsianya Ya Allah kan? Apa rahsianya? Kita cakap kat Allah lah, jangan cakap kat orang. Cakap kat Allah, tengok balik kan. Eh, Allah jadikan hari ni ada angin. Itu pengajaran. Ada tak ada angin pun dapat pengajaran. Ilmu. Ada angin dapat pengajaran. Ini kita sebut dari sudut ilmu, sekurang-kurangnya, kita berfikir, kita dapat. Tapi bila kita tidak sensitif dan hati kita rasa okey tak ada apa, hari ini sama dengan hari hari semalam. Ha, tak ada apa-apa lah. Sedangkan hari ini ni umur kita katakan 50 tahun, 50 tahun satu hari. Besok 50 tahun dua hari. Ya. Dan 50 tahun dua hari itu sebenarnya berbeza dengan 50 tahun satu hari. Kita makin dekat dengan yaumul hisab. Kita semakin dekat dengan kan, al maut kematian ajal kita jadi patutnya makin makin naik makin naik ha, ni bodoh bodoh ni orang tak berfikir orang eh, orang rasa dia okey dah ah ha, dia tengok dia tak sensitif eh Itu contohlah eh insyaallah wallahualam ha, jadi bodoh ni adalah merupakan satu kejahilan apa yang berlaku kita tengok dulu sebelum covid-19 kan biasa aje masa covid-19 kan semua takut aje kan Lepas tu bila kita diberikan uh, uh, ubatan ubatan yang dikatakan boleh merawat COVID-19, lepas tu banyak pula benda lain yang berlaku pula uh, Sekarang ni ada pula COVID-8 XX, eh, Apa kan? This is X. X. Bukan, X. Tedros kata apa? Akan da, akan dijangka akan datang satu penyakit yang kita tak kenal Ini Tedros kata. Siapa Tedros ni? Pengarah WHO. Akan datang satu penyakit yang kita pun tak tahu. Macam mana dia tahu datang penyakit yang kita tak tahu? Ini perkataan dia lah. Akan datang satu penyakit yang lebih berbahaya, yang lebih ramai akan terbunuh di, dijangka, lebih 50 juta akan mati. Dia siap sebut lebih 50 juta akan mati yang kita tak tahu dia kata. macam mana? Dia tak tahu penyakit tu. Macam mana? Tapi dia kata akan datang dan akan matikan lebih ramai. deadly. Oh, dia. Ha, dia orang kata. Ha, ada dia nak kacau kan. Ha. Lebih apa lebih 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 membawa maut daripada akak ha, apa COVID-19. Saya terus cakap nanti saya bagi saya bagi, bagi tengok dekat YouTube ada cuba tengok. Dia ucap dalam WEF World Economic Forum di Davos dalam dia punya wawancara. Jadi bila saya dengar tu macam mana dia tahu akan datang satu disease yang dia namakan X sebab tak tahu lagi X dia kata. Ha. Kalau penyakit tu dia tak tahu macam mana dia tahu akan lebih membunuh? Dia tak tahu penyakit tu. Kalau dah datang, baru kita tahu. Kan? Ha, dia macam Tuhan yang meramal. Tuhan yang bernama yang meramal. Kan? Baik. Ha, jadi kita lihat lagi ni. Kan? Kita pun besok percayalah. lah. Kan? Tengok mati, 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 mati kan? Jadi sebenarnya kalau betul berlaku, itu adalah bio weapon. Eh, bio weapon yang mereka menyerang kita lah. Ha, kena hati-hati. Kita bimbang kan? Dia datang daripada nyamuk. Eh, nyamuk datang daripada nyamuk yang disebarkan penyakit x ni. Ha, tempat kita kadang-kadang ada denggi kan penyakit denggi dan sebagainya ah ha, lepas tu kan ha, bila disebarkan nyamuk robot tu nyamuk yang baru tu yang kononnya nyamuk tu akan menghapuskan nyamuk edis ha, saya pun tak tahu macam mana logiknya cubalah abang-abang ha, kakak tulis sikit logik tak logik kan kita nak hapuskan nyamuk edis kita ha, sebarkan lagi nyamuk Aedes yang lain. Supaya nyamuk Aedes yang itu kan, berkahwin dengan nyamuk Aedes yang tempatan tadi. Supaya kan, nyamuk Aedes itu akan mati. Kenapa? Nyamuk Aedes tadi itu bawa racun. Atau membawa sesuatu yang boleh menghapuskan virus denggi. Jadi kita habiskan nyamuk dengan nyamuk. Kemudian pada masa yang sama, pihak penguat kuasa KKM pergi ke rumah-rumah, pergi ke kawasan kita, cek-cek kalau ada nyamuk, kita kena denda. RM400 seko. Kalau di bandar-bandar. RM300 -bandar. -bandar ringgit, kan? seko. Kalau di kampung-kampung. ah -kampung. ha, macam itu. Dia sebarkan nyamuk banyak. Tiba-tiba kita tempat kita ada nyamuk. Kita pula kena denda. Saya tak faham. Cuba bagi faham. Jadi nak sebut kat sini, inilah virus X agaknya yang kita pun tak faham. Dia pun tak faham. ah ha, jadi saya nak sebut kat sini, Kan? Orang yang bodoh ialah orang yang tidak belajar daripada apa yang berlaku. apa yang berlaku sebelum ni lah. Eh, wallahualam Baik. Kemudian yang keempat, sifat nafsu amarah yang kita nak tengok, kalau ada dalam diri kita menghalang kita besok untuk nak bersama dengan Al-Mahdi, ialah sifat sombong. Al-Kibriya. ah ha, tadi, Kibriya ni, apa dia? Apa maksud Kibriya ni? Kibriya ni dia sombong dan kemudian ni, apa? Dia bukan sebarang sombong. Tapi dia merendahkan orang lain. Dia merendahkan orang lain. Dia menghina orang lain. Dia menghina orang lain. Aku daripada api, kata Iblis. An, Adam daripada tanah. Itu sombong. Dia bukan rasa diri dia besar. Sahaja. Tapi dia merendahkan orang lain. Meremehkan orang lain. Bila kita meremehkan orang lain. Maka itu sifat sombong. Maka sifat sombong ni. Tanda nafsu amarah bermaharaja dalam diri kita. Kalau ada, maka kita akan eh, tidak mendapat eh, tidak mendapat petunjuk hidayah daripada Allah. Kerana Allah tidak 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 suka, tidak reza dengan orang yang kibriak. Nabi menggambarkan tak masuk syurga orang walaupun ada eh, sebesar zahrah, sebesar eh, kita kata kecil lah eh, kibriak ni. Ha, jadi apa apa kibriak ni? Ha, kibriak ni kita merendahkan orang lain. Jadi kalau kita sebut tadi contohnya macam eh, macam uh, bodoh tadi eh, dia punya tu tawaduk tawaduk ni sebagai dia punya dia punya ubat bodoh ni untuk kita nak dapat ilmu eh, dan sebagainya maka kibriak ini ialah kita kena eh, bersifat eh, tadaruk pada Allah ni lebih besar lagi daripada tawaduk tadaruk pada Allah ni kita kena sentiasa merasakan diri kita ni sebenarnya hamba yang fakir yang memerlukan Allah kita perlukan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi walaupun kita hebat, hebat tu daripada Allah. Jadi jangan kita rendahkan orang lain. Jangan kita rasa kita lah yang ada semua. Kita lah yang pandai. Ha, kita nampak orang lain bodoh. Kita pun rendahkan dia. Padahal pandai kita tu pun daripada Allah. Pandai kita pun daripada Allah. Allah yang bagi. Oh saya ada PhD. And awak ni belajar mana? Ha. Awak belajar kat mana? Yang tanya soalan ni, kan? Awak ni siapa? Kan? Saya ni, kan? Saya bagian agama. Saya ustaz lagi. Ha. Kan? Tak boleh tak boleh tanya soalan salah. Kan? Ha. Ni tak ada kaitan dengan mana-mana. No? Jangan tulis nama pula. Ha. ha. Jadi, Kibriya ni, ubatnya, ubatnya ialah tadaruk fillah. Mesti merasa fakir pada Allah. Kerana selagi dia rasa dia punya, selagi rasa dia ada, maka selagi itulah dia akan mengendahkan orang lain. Sebab kita akan tengok selalu kekuatan kita. Ha, kita ni apa? Oh Aku ni bagus. Dia ha, tak ada apa. Aku ni teror. Dia tak ada apa. Sambil-sambil ha. ha. boleh interject kau nak no? yang ada ni. Kalau nak soal kelan kau nak tambah-tambah boleh lah. No? Kita bagi interaksi sikit. Interaksi sikit. Siapa yang rasa ngantuk, boleh angkat tangan. Tanya ke dan sebagainya. Air dah sampai ni. Ni air dah sampai ni maknanya, kan. Allah nak suruh minum. Ha, hilangkan ngantuk. Kalau ngantuk lah, kan? nampak? Ni sahabat-sahabat kita kat sini ni. Pagi siang tadi, dia orang berkebun, kan. Panas-panas semua. Jadi malam ni letih. Kena panggil pula ke pejabat, kan. Tak nak datang, kan. kan? Malu pula, contohnya, kan. Ataupun, tak nak datang, kan. kan? Apa ni, kan ni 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 sangka jahat saya lah tapi sebenarnya dia orang semua memang eh, nak datang pun tak payah panggil pun datang terpaksa ada ha, orang masak semua alhamdulillah hari ni kita ada ada curry puff ha, saja nak sebut supaya datang tunjuk sikitlah ha, ada curry puff ba curry puff ada curry puff ada do donat eh Ada ha, donat lepas tu ada apa lagi ada ada Sebagai lagi, spageti lagi. Nasi dah lepas dah, nasi lauk semua dah habis dah. Ha, nasi semua dah bagi. Ha, jadi alhamdulillah hidup di RK ni insya-Allah lah setakat ni kan. Ha, setakat ni bolehlah makan lagi insya-Allah. Ha. Saya nak sebut gini kenapa? Sebab kadang-kadang kita tak rasa apa yang ada pada kita ni daripada Allah. Nanti bila kita membincang tentang tajuk mentauhidkan Allah, dia ada ada ada, ada bab mentauhidkan afal Allah, mentauhidkan sifat Allah, mentauhidkan nama-nama Allah kan, mentauhidkan zat Allah. Ha macam tu. Jadi bila kita mau mentauhidkan semua tu zup habis. Kan. Ya. Jadi bila kita mentauhidkan Allah SWT, afalnya, sifatnya, asma' dan dan zatnya tadi, kita akan kenal diri kita. Ha contohnya eh? Kita kenal kan Kita tengok diri kita kan? Diri kita. Tengok diri kita, maka kita akan nampaklah diri kita ni. Oh, ada orang rindu air togok lah. Arif. Air togok, air togok. Kilangnya dah pindah ke Kelantan. Tak maaf lah. Ha, kita cuba buat air teguk pula. InsyaAllah nanti ada air teguk. Ada orang buat air teguk. ganti ha, togok. Baik. Jadi, jadi kita ada kita ada tubuh badan. Tubuh badan kan? Dalam tubuh badan ni yang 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 rajanya siapa? Yang rajanya hati, hati. Hati kan. Kalau kalau tubuh badan zahir kan, dalam ni jantung. Jantung kan. Ha, dia punya kalau jantung mati, matilah semua sekali kan. Tak ada darah jalan semua. Okey. Jadi tubuh badan dalamnya tu ada hati, hati kan. Hati inilah raja yang boleh perintah, boleh perintah tubuh badan dan boleh juga perintah roh dan sebagainya. Kemudian atas dalam dalam hati ada dalam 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 uh, hati tu ada benda besar yang di tubuh ni itulah roh. Ah ha, gitu. Jadi ada satu lapis, satu lapis, satu lapis. Kemudian di belakang roh tadi kan, di belakang roh ada satu disebut oleh ulama kita sir, rahsia. Ha, sir rahsia. Ha, ini nanti kalau bila kita bincang bab tauhid tauhid zat dan sebagainya um, bolehlah kita bincang. Baik. Jadi contohnya kalau kita kata hati ah Ha. Mana satu hatiah? Hatiah, hati Ha, jadi sini. Mana satu atiah? Kalau kita tunjuk hati atiah mana? Mana atiah? Mana? Atiah mana? Ha. Kalau dia nganggu, Tunjuk atiah, mana hati Ha. Kalau sini, ini bukan atiah, ini dada. Kan? Ini mata. Ha. Mana, mana, mana? mana? Ha, lagi tak betul. Ha. Jadi kalau kita ada nama, kita kata Nur Azman. Mana Nur Azman? Kalau kita di sini, ini dah adanya. Kalau kita di sini, ini kepalanya. Kan? Mana Nur Azman? Hakikat Nur Azman mana? Mana Nur Azman? Pening kita kan? Hakikat Nur Azman. Tunjuk dari jauh kan? jadi sebenarnya hakik dia ada dia ada yang tubuh badan, dia ada yang yang batin, yang hati, yang ada yang roh. Ah ha, tu maknanya. Sebab tu kalau kita nak kenal kita kenal yang zahir dan yang batin. Baru dia jadi dia jadi Uh, lengkap pengenalan tu. ini ha, kita akan ke bincang kemudian lah. Tapi nak sebut kat sini, seseorang yang kibriya, seorang ada riak ni, riak ni, minta yang sombong, yang kibri ini, yang sombong ni, itu kibriya ni, maka dia rasa dia punya. Dia rasa dia punya. Jadi maknanya, tubuh badan ni dia rasa dia punya. Hati pun dia rasa dia punya. Sedangkan tubuh badan dan hati ni, bukan dia punya. Allah yang punya. Sebab dalam hati tu ada roh lagi. Roh tu belakang dia ada sir. Ada rahsia. Rahsia tu lah Allah. Ha. Rahsia tu lah zat Allah. Allah. Ha. nanti kita akan bincang lah tauhid zat macam mana. Yang dia sebut, dah sebut sini. Bagaimana kan, ha. kalau kita rasa kita punya, maka rupa-rupanya kan, ha. kita ni adalah bodoh macam tadi juga. Jadi orang kibriak ni dia bodoh. Sebab dia rasa dia punya. Ha. Dia lah yang berilmu. Dia tunjuk sijil dia dalam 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 apa namanya kan dalam FB ke apa kan saya yang dapat sikit honor sebagainya kan ha, kemudian dia lah yang paling pandai ha, sebagainya hujahnya dan sebagainya dan sebab tu nak sebabnya segenap tubuh tu lah Nur Azman ha, salah tu ni tubuh tubuh kan ha, segenap tubuh mana tubuh ini tubuh kan ha, yang dalam tu tak termasuk kan hatinya rohnya kan jadi semua sekali kan semua sekali Ha, rohnya hati. Maya bukan tubuh. Tubuh ni fizikal. Tubuh ni fizikal. Ha. Jadi kalau kita nak sebut sebut siapa dan sebagainya, dia akan jadi lebih complicated lah. Tapi nak sebut sini, kita ni bukanlah kita sahaja, tetapi adanya Allah. Jadi orang Kibriya ni ubatnya, dia nak kena kenal Allah. Dia nak mula kenal Allah. Bila dia kenal Allah, mentahidkan Allah, dan kemudian sampai peringkat, dia merasa tadarok dengan Allah. Dia bersifat fakir dengan Allah. Baru dia boleh rasa kepandaian dia tu bukan dia punya. Kehebatan dia tu bukan dia punya. Kekurangan yang orang ada pada yang dia nampak, kekurangan tu ada kelebihan di sebalik kekurangan. Kita orang kaya. Kita rasa kita lebih baik daripada orang miskin. Kan? Kita lebih baik daripada orang miskin. Jadi sebenarnya tak semestinya kita lebih baik daripada orang miskin. Kita kaya tapi kita jauh daripada Allah. Allah bagi kaya tapi tak ada iman. Kaya tapi tak ada iman. Kan ha, contoh macam kan ha, hari ni kaya tetapi apa yang berlaku kan ha, dia tidak Islam. Tak lebih baik dia miskin tapi beriman. Contoh. Ha, jadi mana kalau ke tempat kaya lebih baik tak? Handsome. Aduh, saya handsome. Daripada orang tu kan. Tak, dia tak handsome. Tapi, kan, Allah bagi dia sesuatu yang lain pula. Mungkinlah, kita kita kata, kalau handsome, kalau handsome lebih kurang, tak handsome juga, sama dengan dia. Kan. Baik, dia nak tunjukkan sini, Al-Kibar. Al-Kibar ini, ialah, satu penyakit, kalau ada dalam diri kita, sifat kibriya itu, maka itu tanda nafsu amarah menguasai kita. Nah, kita tengok balik, tujuan kita cakap ni, bukan nak sebut siapa, siapa-siapa tapi kita nak sebut sini ialah bagaimana kita perlu melihat kalau ada sifat-sifat ni kita tak lepas daripada nafsu amar, tak lepas kemudian yang kelima al-ghadab gadab ni apa ha, mudah marah marah mudah marah senang marah kuat marah sikit-sikit ha, ya. marah sikit-sikit marah kuat marah mudah marah baran Ha, baran, tak boleh kontrol. Ataupun marah. Bila marah tu sampai peringkat N. Baling-baling lah. Guling-guling ha, lah. Ha, jadi mudah marah. Jadi bila kita tak boleh kontrol marah kita, kita mudah marah. Sebagainya. Itu salah satu nafsu amarah. Nafsu amarah. Amarah yang menguasai. Ha, jadi sebab tu kita nak kena ni. And, macam mana nak, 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 nak lawan marah ni? Ha, kita kena sentiasa dalam keadaan tenang, iaitu hidupkan zikrullah. Hidupkan zikrullah. Tapi zikir yang macam mana? Zikir yang ada penghayatan. Sebab tu zikir ni ada kaifiat dia. Dia ada kaedah dia zikir ni. Dia bukan baca la ilaha illallah, la ilaha illallah sahaja macam tu. Tapi ada kaifiat dia, ada cara dia, ada kaedah dia. Yang mana zikir itu akan menyentuh hati. Zikir itu akan menyebabkan hati itu bergetar. Ha. Kerana zikir tu ada iman di dalamnya Zikir tu bersama dengan perasaan ha. Jadi semua tu ada kaifiat dia Ada cara dia, kaedah dia Jadi bukan zikir biasa Sebab tu hari ni Kadang-kadang Kita pun zikir banyak zikir Bukan makin kuat Makin lemah Makin ngantuk Makin ngantuk Makin zikir Makin baca, baca Quran Makin kita rasa beban ha. Jadi sebenarnya Al-Ghadab ni Ialah terputus daripada Allah Jadi sebab tu bila orang yang, yang, yang marah ni terputus sebab tu orang marah ni warna apa dia? Muka dia. Kalau dia putih nampak ah. Merah eh. Ha. Muka, muka dia merah sikit. Kalau dia gelap makin gelap lah. Gelap lagi. Kenapa? Darah tu ha, Digambarkan amarah ni daripada syaitan. Eh, daripada syaitan. Dia tak jadi warna hijau. Eh, warna hijau tu tak betul. Itu hak kan. Hak tak betul. Ha. Itu dia marah-marah tu jadi hijau. Itu semua nak menyelewengkan fakta. Marah warna merah mana dia marah warna hijau. Warna hijau ni sakit. Ah ha, sakit mungkin jadi hijau kita macam ni. Kan? Tapi kalau marah warna merah. Jadi tu semua orang percaya percaya kepada TV itulah dia kan. Baik, marah. Jadi marah ni ubatnya ialah kita sentiasa hidup dalam keadaan tenang. Tenang ni apa? Zikrullah, mengingati Allah. Ha, jadi kalau kita seorang pembaran, kita kena tahu macam mana cara nak berzikir. Kaifiat berzikir sehingga menyentuh hati. Kaifiat berzikir sehingga hati itu hidup dan bergetar dengan zikrullah. Kaifiat berzikir sehingga zikir itu menghidupkan perasaan dia. Rusyukur dia, rasa hati dia. Sehingga hatinya boleh berkomunikasi dengan Allah. Ha, berkomunikasi dengan Allah. Ha, ini, ini yang satu yang perlu dibayar. Sebab orang yang marah, mudah marah ni kena belajar banyak zikir lah. Ha, tapi zikir yang kaifiat, yang ada ada dia punya cara kaedah dia. Ha, eh? InsyaAllah jadi kalau kita mudah marah tu maknanya nafsu amarah kita masih mengontrol kita kan eh? yang keenam an dunia. al-hasr iaitu dia sangat sayang pada dunia ah ha, nombor 6 sangat sayang pada dunia Jadi, kalau cita-cita kita masih dunia nak kaya nak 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 popular hajat kepada uh, sanjungan nak pangkat Haan, hajat kepada dunia ni, maka masih lagi nafsu amarah menguasai. Walaupun kita sembahyang, puasa, pergi haji, pergi umrah. Haan, walaupun kita dah buat macam-macam ibadah, dah tolong orang. Tapi hati masih hajat dunia. Walaupun kita ada ilmu. Walaupun kita ada ilmu yang banyak. Tetapi kalau hati tu hubud dunia. Maka dia masih lagi dikuasai oleh amarah nafsu amarah masih lagi dikuasai menguasai dia. Ha, jadi kita tengoklah hari ni kan apa tanda kita hubut dunia. Ha, cuba bagi contoh sikit. Macam mana orang yang cinta dunia ni? Ha, macam mana? Cuba cuba bagi pandangan sikit. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, ha, jangan. Ah, ha, Zik. Jangan Zik. Orang cinta dunia juga Zik. Aziz pernah cinta dunia tak? Uh, tak sure. Tak <tuk> sure. Macam mana? Siapa rasa pernah cinta dunia? Apa tanda orang cinta dunia? Kalau dia tak dapat tampil macam kemewahan dia, dia rasa serabut. Ha. Kalau sesuatu yang daripada dunia ni hilang pada dia, dia serabut. Serabut, dia gelisah tak boleh tidur malam. Apa dia? Kena buang kerja. Kena buang kerja tak dapat duit lah, gaji kan. Malam tak boleh tidur. Ha. Dunia kan. Suami tinggalkan dia. Suami ceraikan dia. Ha. Dia pula tak ada tempat, tempat dia tak bekerja pula. Dia duduk kat rumah jaga anak. Anak pula dah 8 orang, kecil-kecil semua. Satu tahun seorang, kan paling besar pun 8 tahun. 8 tahun, 7 tahun, 6 tahun, 5 tahun, 4 tahun, 3 tahun, 2 tahun, 1 tahun. Semua anak berdiri-diri 8 orang. Tiba-tiba suami kata, aku tak naklah kau, aku ceraikan kau dengan talak tiga. Terus dia keluar. Dia tengok anak-anak dia macam mana. Dia pula tak bekerja. Ha. Kehilangan tempat bergantung. Suami tu dunia ke akhirat? Suami tu dunia. Ha. Isteri, isteri tinggalkan dia, anak tinggalkan dia. Bunuh diri. Nak bunuh diri macam saya cerita kawan tu kan. Jadi kita lihat hari ini, kehilangan sesuatu menyebabkan kita gelisah. Dunia ni lah. Menyebabkan kita gelisah. Ataupun kita dapat sesuatu, menyebabkan kita lalai. Ataupun hati kita hubur dunia. Macam mana tanda tak hubur dunia? Ha, Syekh Abdul Qadir Jalan pernah digambarkan. Yang cerita ni, yang perawinya, yang namanya Muhammad Al-Qadiri. Muhammad ni cucu-cucu. Cucu, -cucu, cucu, -cucu, -cucu cicit apa ni, Abdul Qadir Jalan Saya tempat jumpa dia. Syekh lah, orang besar lah. Dia kata apa, satu hari dia kata, kan, Syekh Abdul Qadir Jalani dia orang meniaga, dia bisnes. Dia bukan saja mengajar. Dia bukan saja mengajar dakwah semua. Dia juga ada dia punya tu bisnes. Sebab tu dia tak bergantung dengan orang. Syekh Abdul Qadir Jalani tak gantung dengan orang. Lepas dia mula mengajar, dia mula mula, -mula nak mengajar tu, dia bimbang takut. Sebab dah sampai peringkat, dia kena mengajar. Mana dari ilmu, dia kena sampaikan dakwah. Dia kena sampaikan. Mula-mula takut. Takut dia salah cakap. Ha, tapi bila dia minta ke Allah sebagainya, lalas dia serah ke Allah. Setiap kali nak cakap, nak nak, nak, nak dakwah, dia akan minta ke Allah. Allah bagi apa yang, yang inilah. Jadi akhirnya dia buat. Tapi pada masa sama dia bukan ceramah nak dapat duit. Dapat duit tu. Sekarang ni ustaz-ustaz ceramah dapat duit. Tak mahu tu. Kadang-kadang ha, dapat sampul. Dia panggil ustaz sampul. Ha, tak semua orang lah macam itu. Tapi kadang-kadang kan. Saya pun dapat juga ceramah dia bagi. Ni apa ni? Ha, tak ada apa-apa ustaz ni. Duit minyak ustaz. Oh duit minyak ke? Tak apa saya tak nak. Tak apalah ustaz ambil lah. Kan. Ha, saya pun ambil lah. Orang <gulah> bagi. Kadang-kadang ha, kita termasuk dalam tabung tu. Kadang-kadang kita ambil. Tengoklah masa bila tu kan. Tengok orangnya macam mana kan. Kan tak ambil kita sombong pula. Sombong kita nak ambil. Ha, baik. Jadi tak apalah. Jadi Syah Abdul ni satu hari berlaku di mana satu keadaan kan dia import export dia import export trading ha, dia sekali trading tu kapal luar negara ni overseas semua sekali kan ha, balik-balik dia kata masa tengah ceramah tu kan anak murid dekat ustaz ustaz dia kata contohlah eh ustaz dia kata kan uh, apa ni tiga kapal kita yang se sepatutnya sampai kat pelabuhan tiga-tiga kapal tak datang tenggelam kenapa ribut ha, tenggelam waktu dia pegang hati pegang hati dia alhamdulillah apa tu tak lama pula datang kan dan dia buat meniaga, meniaga balik lah. Meniaga. Akhirnya daripada satu kapal jadi lima kapal. Tinggi banyak lah. Lebih kurang itulah. Kan? Jadi dia pegang hati dia pula. Alhamdulillah. Jadi murid dia tanya. Kenapa masa kapal rugi tak jadi trading dia tak jadi? Apa tak jadi? Dia kata, dia kata Alhamdulillah. Kenapa trading dia berjaya? Alhamdulillah. Lepas tu dia pun cakap. Dia kata ketika trading tak jadi rugilah kata gitu. Kan? Dia kata aku tengok hati aku rasa rasa gelisah tak rasa rugi tak rasa rasa resah tak alhamdulillah tak rasa apa-apa. Lepas tu bila trading berjaya pula dia rasa sekali kan. Rasa seronok tak rasa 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 gembira lebih daripada sebelum ni tak. Tengok tak ada apa-apa. Maka dia kata alhamdulillah sebab hati aku tidak dikesani oleh perniagaan. Perniagaan aku rugi, perniagaan aku untung, hati aku tak rasa apa-apa. Oh, tak ada rasa bimbang ke apa sebab dia tahu semua daripada Allah. Semua daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ah ni tanda, ni contoh daripada Abdul Karim Jalani Asy-Syeikh ya rahimallah, eh tuan-tuan guru kita ulama muhakkikin, bagaimana dia digambarkan hati yang tidak bergetar dengan sebab dunia. hati yang tidak bergetar sebab dunia. Hati hanya bergetar dengan zikrullah. Ah ini ini contoh. Jadi sebab itulah Cحب dunia ni salah satu tanda nafsu amarah masih dalam diri kita. Ha, tak lepas ni, tak lepas. Macam mana nak lawan dajal? Dajal bawa dunia nanti. Dajal bawa makanan, kita tengah lapar, dia bawa makanan. Kita sakit, dia bawa ubat, dia bawa rawatan. Ha, kita tengah memerlukan keamanan. Kita takut, dia bawa keamanan. Ha, jadi an ha, dajal akan bawa dunia. Jadi dunia cinta kepada dunia ini akan membawa kepada eh, kepada amarah bisu. Ha ah, kita tengoklah hati kita. Eh. Adakah maknanya kita tak payah bekerja, tak payah niaga, tak payah apa, bukan maksudnya macam itu. Kita buatlah kerja kita. Berniaga, carilah untung. Kan, eh. carilah uh, pekerjaan yang boleh me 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 memperkayakan kita, tapi bukan kaya matlamat kita. Bukan untung matlamat kita, macam kita buat tu eh, ibadah saja. Allah bagi rezeki? Alhamdulillah. Allah bagi. Kita syukur bukan sebab dapat untung. Kita syukur sebab Allah bagi. Sebab Allah bagi. Syukur sebab Allah bagi. Bukan syukur sebab banyak untung. Sebab Allah bagi. Allah bagi ni. Kemudian bila Allah tak bagi pula? Rugi. Alhamdulillah. Rugi sebab Allah bagi sabar kat kita. Kita boleh sabar. Alhamdulillah kita redha. Kan? Ada orang masa baik aja dia boleh syukur. Semayangnya khusyuk. Allahu Akbar masa dia dapat semua nikmat. Kan? Lepas tu bila dia susah aja dah mula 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 kan. Ada orang pula masa susah Allahu Akbar menangis-nangis. Bila Allah beri senang, semayang pun tak. Kenapa? Sebab dunia masih kat dalam. Dia nilai hidup dia, ibadah dia berdasarkan mood dia. Perasaan dia dengan apa yang Allah bagi kat dia. Sedangkan Allah uji. Allah bagi untung, Allah bagi kaya, Allah bagi sihat supaya kita syukur. Allah bagi susah, Allah bagi ancaman, Allah bagi ketakutan, rugi supaya kita sabar. Ha, jadi, nafsu amarah ini apabila kita tidak boleh nak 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 membezakan bahawa semua ini adalah merupakan qadar dan kadar Allah. Ha, ini nafsu amarah. Jadi kita kena tengok, tengok balik. Jadi macam mana kita nak nak mengubati hobi dunia ni? Macam mana ubat hobi dunia ni? Ha, antaranya ialah kita banyak memperingatkan diri kita dengan kematian ha, ingat mati kenapa ingat mati? bukan supaya kita kita takut mati bukan ingat mati takut mati bukan, kita tak takut mati kita ingat mati nak menyatakan bahawa bila mati datang apa yang ada pada kita semuanya hilang kat dunia ni kita tinggalkan ataupun dia akan tinggalkan kita kita tinggalkan dia. Jadi bila ingat mati ni kita tahu, oh yang ini sementara. Jadi kalau dapat kekayaan ke, kehebatan ke, keuntungan ke, hati kita tetap tak ada rasa apa-apa sebab ni sementara. Hari ini aku untung, hari ini aku sihat, hari ini aku kaya, tapi besok belum tahu. Kan? Tahun depan belum tahu. Hari ini kita ada makanan, hari ini kita ada ada kekayaan, kan? Kan minggu depan tak tahu. Ataupun hari ni kita sakit. Hari ni kita miskin. Hari ni kita susah. Tapi mungkin kan lepas daripada sebulan, dua bulan, tiga bulan, setahun kita kaya pula. Kita tak tahu sebab bumi ni kan berpusing. Ha, bukan bumi berpusing. Kita ni qadak qadar ni berpusing. Ada masa Allah uji kita dengan syukur. Ada masa Allah uji kita dengan sabar. Jadi selagi kita punya hubbud dunia itu, maka selagi itulah kita masih lagi dikuasai oleh nafsu amarah. Ha, jadi kita tengok balik. Ada tak? Ada tak? Ha, jadi sebab tu nak nak merawat kita ni, kita kena jarah lah kubur. Jarah kubur. Ha, dulu Nabi kata, aku halang kamu jarah kubur. Sekarang bila kau dah faham, dah, dah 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 faham dah beriman dah yakin dengan Allah yakin dengan perjuangan sebagainya pergi jarah kubur jarah kubur tengok sahabat-sahabat kita yang dah meninggal dunia yang tengah pergi dulu pergi sana tengok belajar ha, dulu kita sama-sama dengan dia kita dulu buat kerja sama sekarang dah tak ada dah. Tak ada dah. Dulu sama-sama bergurau. Kan? Bergurau-gurau. Sama-sama sakitkan hati masing-masing kan? Sama-sama ha, suka sama-sama. Macam-macam. Sekarang dah tak ada dah. Dulu boleh lagi kita salam-salam peluk-peluk kan? Ha, minta maaf lah sahabat. Aku maafkan kau. Engkau pun aku minta maaf jugalah macam tu. Sekarang dah tak ada dah. Dah tak peluang. Ha, dulu sama-sama baca eh, baca maksurat sama-sama baca doa, mendoakan orang lain yang dah meninggal. Sekarang ni dia perlukan doa kita. Kita tak tahu kan, macam mana. Ha, jadi maknanya bila kita jarah kubur, bila jarah orang sakit pula. Sebab tu kita kena jarah orang sakit. Kita tengok masa dia sihat macam mana. Dia punya pergerakan dia, dia punya aktifnya. Tapi masa sakit terbaring. Kan dah tak bergerak. Kita belajar. Di situlah kita faham bahawa dunia ni alam merupakan sementara tidak ada yang kekal dan juga tidak ada yang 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 kita kata tidak ada batas semuanya terbatas yang ketujuh eh, sifat amarah yang kita kena cek dalam diri kita ialah senang melakukan perkara yang hina asyahwat as ha, jadi yang ketujuh ni kita senang mudah sangat kita buat benda yang syahwat jadi yang ini apa dia yang ini kita kena tengok kan kelemahan kita kelemahan kita apa dia contohnya kalau kita suka buat sesuatu yang Allah tak suka dia dah jadi tabiat. Tabiat. And antaranya lah and dosa yang kita selalu buat. Dosa yang selalu buat ni kita rasa tak apa. Kita nampak macam dosa kecil je. Kita nampak macam tak ada apalah kan. Macam boleh minta ampun aja macam itu. Jadi sedangkan perkara itu akan menjadi satu kan, satu yang menghalang kita. Jadi jika jiwa amarah ini kita kalahkan kalau kita kalahkan tujuh sifat ini, tujuh sifat ini kita kalahkan, maka Insya Allah akan terkikislah jiwa amarah ini dan kita akan menjadi manusia yang lembut hatinya yang boleh mengawal hawa nafsunya sehingga boleh mengalahkannya. Ha, jadi yang pertamanya nafsu amarah ni kalau ada tujuh sifat ni, maka kita bimbang kita tak layak bersama dengan Al-Mahdi. Kita bimbang saya jumpa dengan Pak Sumit sekali tu saya antara perkara yang saya tanya kan Pak Su ha, cuba ceritakan sikit tentang Al Mahdi dia tengok kat saya dia senyum kemudian dia kata Al Mahdinya disiplin dia tinggi mujahadah dia tinggi mampu ke kita nak bersama Al Mahdi atau soalan dia dia senyum saja. ha dia nak sebut kat sini kan kalau kita tak boleh lepaskan diri kita daripada nafsu amarah, kita bimbang datang Al-Mahdi besok, kita jadi musuh dia. Kenapa? Sebab dalam diri kita ada kan, eh, benda yang cintakan dunia, eh, ada sombong, ada dengki, eh, ada bakhil dan sebagainya. Ada tujuh sifat tadi. Ha, jadi kita bimbang. Lepas tu kita kena betul proses. Nak, kita nak membina kekuatan Al-Mahdiin. Maka kita kena faham. Bahawa kita kena proses jiwa kita. Insya Allah kalau kita boleh eh, boleh Uh, memproses tujuh sifat yang yang besar ini eh, bakhil ni termasuk tamak juga eh tamak pun sama bakhil maka kita akan uh, meningkat kepada uh, jiwa yang kedua ha, tengok eh uh, jiwa yang kedua disebut sebagai nafsu an lawamah wala uqsimu bin nafsil lawamah ni surah qiyamah ayat 2 dan aku bersumpah itu Allah bersumpah dengan jiwa yang amat menyesali dirinya Ha, jadi peringkat jiwa yang kedua ialah nafsu lawamah. Ha, jadi nafsu lawamah ni pun ada ada perkara-perkara yang eh, yang kita kata apa namanya masih lagi tak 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 elok lah. Kalau yang nombor satu tu tak mahu. Lah, ni kita sebut lah. Nah. Nombor satu tu kalau kita tak boleh proses kita bimbang kita tertinggal al mahdiin. Nombor dua ni 50-50. 50-50. Maknanya belum tahu pun. Belum tahu juga. Maka nafsu, lawamah ini ialah jiwa yang mampu memutuskan mana yang baik, mana yang buruk. Mana yang elok, mana yang buruk. Dia tahu. Hanya elok, dia tak buruk. Nafsu amarah tadi, kita dia buat tu dia tak tahu pun benda tu tak baik. Jadi nafsu lawamah dia tahu. Macam kita sekarang ni dah tahu. InsyaAllah kita tahulah benda tak baik. Benda ni baik. jadi mungkin kita ada peringkat kedua lah ni. Nafsu lawamah ialah nafsu yang tahu yang ini baik, yang ini buruk. Dan dia sedar bahawa perbuatan itu melanggar perintah Allah. Dia tahu dosa. Dan si, jadi nafsu lawamah ni peringkatnya ialah dia tahu dosa. Kalau nafsu amarah tadi memang dosa ke tak dosa dia buat je. Dia buat je tak kira tak kira kan. Jadi level kedua ni ialah orang yang mula masuk dalam proses tarbiyah iaitu dia mula merasai bahawa itu perbuatan dosa. perbuatan dosa. Melanggar perintah Allah adalah berdosa. Akan tetapi kadang-kadang maksiat, kadang-kadang taat. Kadang-kadang taubat, kadang-kadang berdosa. Jiwa yang berubah-ubah. Jadi nafsu lawamah ni peringkat jiwa yang taradud. Taradud ni apa? Berbolak balik. Dia berubah-ubah. Kejap taat, kejap dan ha, dibuat maksiat. kejap bertaubat, kejap dia berdosa. Kan? Jiwa yang masih terombang-ambing antara taat dan maksiat. Ha, jadi Allah bersumpah dengan jiwa ni. Wala uqasimu bi nafsil Allah bersumpah dengan orang ni. Maknanya Allah nak gambarkan nafsul lawamah ni orang ni dah duduk dan jalan yang betul, mula nak proses diri dia, nak jadi seorang yang duduk antar bia, seorang duduk di dalam perjalanan salik menuju kepada Allah tetapi masih terombang-ambing. Ha, dia ada rahmat lagi lah. Kan? Jadi dalam jiwa ini ada jiwa-jiwa binatang juga. Masih lagi ada. Dan jiwa-jiwa kebinatangan dan juga jiwa-jiwa yang suka kepada duniawi. Ha, jadi ada ada sembilan, sembilan sifat besar. Ha, nafsu lawamah ini kita tengok ada tak pada kita. Kalau ada kita kena proses. Yang pertama sekali alumen iaitu menyesal. Nafsu lawamah ni ha, seorang yang ha, sentiasa mudah menyesal. Menyesal sebab apa? Sebab dia buat dosa, dia menyesal. Buat dosa, dia menyesal. Jadi, sifat dia, ha, dia memang orang yang selalu menyesal. Maknanya mudah tercebur dalam keburukan. Ha, tapi, dia baik sikitlah daripada amarah langsung tak menyesal. Kalau amarah ni tak menyesal. Kalau yang lawa amarah ni mungkin ada kat dia hubung dunia. Tapi, bila dia teringat, dia pun menyesal. Yang kedua, al hawa ataupun ha, mengikuti kesenangan. Ini dari sudut seksual. Ha, dia sonok, dia suka ha, dengan hubungan lelaki perempuan ni. Ha, hubungan lelaki perempuan. Jadi dia dia melihat itu sebagai satu yang yang besar pada dia. Yang ketiga al-makruh, makar iaitu menipu. Dia suka buat perancangan jahat. Ah ha, ni maknanya dia okey nak baiki tapi ada masa dia kan ha, masih lagi suka buat benda yang yang menipu, yang merancang benda yang tak baik. Kemudian al-ghibah, mengunjing, ha, mengunjing ni. Mengumpat Ha, dia suka mengumpat. Ah, ha, mengumpat, lepas mengumpat, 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 macam biasa. Allah Akbar, aku mengumpat lagi. Macam itu. Ya. Al-ribah. Ribah ni, dia mengumpat. Jadi, kalau kita mengumpat, suka mengumpat orang, suka cerita pasal orang ni, masih lagi ada lawamah. Masih lagi lawamah. Kemudian yang kelima, an al-riak. ni, apa? Suka menunjuk-nunjuk. Dia mencari nilai manusia. Dia beramal, dia cari orang tengok dia. Orang suka. Depan orang, Ha, dia beramal, dia semayang dia. Kosyok, sungguh. Belakang-belakang, ha, sorang-sorang belakang -belakang, dalam bilik ke, sorang-sorang tak ada orang, dia semayang lebih kurang je. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Semayang juga kan, tapi semayang lebih kurang. Ini riak. Ha, dia. Kemudian, dia suka menganyai orang zalim. Ha, zalim. dia suka zalim. Dia, tak, dia rasa tak apa, menganyai orang tak apa. Zalim. Ini sifat-sifat lawamah. Sifat-sifat ha, lawamah. Kemudian, al-ghaflah. Itu dia mudah lalai, lupa pada Allah. Ha, lupa ke Allah, lupa nak zikir, lupa nak solat, menlupa dan sebagainya. Yang ke-8, kazib. Al-kazib itu bohong. Yang ke-9, ujub. Iaitu dia membangga, bang, berbangga-bangga dengan amalnya. Ha, ha, jadi ada sembilan yang besar. Eh, 9 sembilan yang besar. Jadi kita tengok hari ini, kalau ada benda-benda yang macam itu, maka kita kena kita, kita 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 tahulah label kita pakai lawamah aja. Kalau ada lagi hak ni ni. Ha, kalau ada yang ni kita label lawamah lagi. Yang yang pertama menyesal, menyesal. Maknanya kita ni ha, taubat ha, buat lagi dosa. Taubat buat balik, buat balik. Maknanya menyesal tu maknanya kita lawamah lagi tu. Kemudian mengikut kesenangan, ha, suka kepada hubungan laki perempuan. Kemudian, menipu, mengumpat kan, riak kan, Zalim lupa kepada Allah mudah lalai raflah bohong dan ujuk, eh, okay. jadi untuk kita eh, memahami keadaan ini maka kita kena mengalahkan yang eh, nafsu-nafsu tadi ciri-ciri tadi itu dengan kita melawan hawa nafsu eh, yang pertama sekali tujuh sifat yang di atas amarah kemudian tambah lagi dengan sifat-sifat dan -sifat, eh, sembilan yang di tadi. Iaitu sifat-sifat ditambah dengan Yang negatif je Sifat-sifat kecenderungan kepada hawa nafsu Kecenderungan kepada seks Zina Dan sebagainya Bila kita Melawan tadi Boleh lawan tadi sifat tadi tu Maka akan terkikis lah Menjadi eh, Menjadi satu hati kita yang bertambah bersih Bertambah bersih ha, ini, ini Ini nombor dua ni Lawama Jadi lawama ni Kita nak kena tahulah kan ha, Ini antara sebab Kenapa orang yang duduk dalam tarbiah dan dia tak dapat ilham. Dia tak dapat ilham. Allah tak bagi petunjuk kat dia. Jadi kita ni buat amal, buat amal, buat keputusan, salah aja. Buat keputusan, salah aja. Isyikhara buat 10 kali. Ya. Tapi tak dapat jawapan yang betul. Buat tak jawapan, salah. Siapa salah? Kenapa? Sebab lawamah. Sebab lawamah. Amarah memang tak ada petunjuk lah. Lawamah. Baik. Yang ketiga adalah jiwa ataupun naf jiwa yang mulhimah. Allah firman dalam Quran, "Wa nafsi wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha." Jadi nafsu mulhimah ini apa dia? Iaitu jiwa yang diberikan ilham dan bimbingan. Ah ha, ini peringkat ketiga ni dah mula ada sentuhan cahaya bimbingan daripada Allah. And Allah SWT memberikan ilham kepada mereka yang berusaha tadi eh, bagaimana yang Allah gambarkan dan jiwa dan penyempurnaannya Allah akan menyempurnakan jiwa tadi maka diilhamkan kepada jiwa itu wa masawaha fa alhamha fujuraha wa taqwaha awak Allah akan ilhamkan fujur yang ini fujur dan takwa yang ini takwa jadi orang yang ada mulhimah ni maka pada masa itu kalau diistihara jadi istihara dia kalau orang yang tidak tidak mulhimah lagi, maka diisihara, isihara, dapatlah petunjuk, tapi dia kena dapat bimbingan lagi. Dia kena dapat bimbingan lagi. Kena tanya lagi. Kena tanya dengan orang yang soleh-soleh ni. Ha, ustaz, saya solat dah. Saya dapat gambaran macam ini, macam ini, macam ini. Kan? Macam mana ustaz? Ustaz mengata, pergilah solat balik, solat lagi. tak dapat lagi tu, solat lagi. solat lagi. buat solat lagi. Buat puasa, buat ni, buat solat lagi. Ha, tujuan puasa tu nak, nak tinggalkan nafsu yang jahat tu. Jadi, masa kita nak buat istiharah contohnya, kan, sifat tujuh campur sembilan tadi tu, tujuh dan sembilan yang bolak-balik sebagainya tu, kita kena jaga jangan buat. Jadi, bila kita istiharah tu, betul-betul mulhilma, mulhima. Maknanya, jiwa yang akan diilhamkan. Jadi, kalau kita masih lagi dalam keadaan Antaradud, menyesal, kejap buat, tak buat, kita tak buat. Ataupun kita masih lagi mengamalkan sifat-sifat nafsu amarah tadi, tak boleh nak kontrol. Maka pada masa itu, ilham tak Allah tak bagi ilham. Kita istihara, keluarlah istihara. Mimpinya mungkin mimpi yang korab. Bukan dari Allah, datang dari syaitan. Itu kita bimbang. Ha, jadi sebab tu kadang-kadang kita punya decision pun kadang, kadang macam betul. Tak betul. Kenapa? Masa kita nak buat istihara tu, kita tak jaga nafsu kita. Kita dah okey dah sikit lah. Alhamdulillah kan. Jadi jangan buat. Ya, tujuh sifat pertama tadi. Sembilan sifat kedua tadi. Tengok betul-betul. Kalau ada kita proses. Sebab tu antara uh, kaedah, kaifiat kita nak nak buat isi ni. Kita kena puasa. Tujuan puasa bukan tak makan tak minum. Tapi tujuan puasa nak bersihkan nafsu tadi tu. Kita tengok balik. Barulah bila kita istiharah insya-Allah Allah akan ilhamkan yang terbaik. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ulama-ulama tafsir kita apa? Kan? Fujur takwa. Ha, ilham fujur takwa. Tapi bagi orang yang mulhima, maksud fujur dan takwa ni Allah akan tunjukkan mana yang tak baik, mana yang baik. Kita nak buat istikharah, nampak. Allah bagi nampak. Sebab tu sebahagian orang bila di istikharah, sekali buat je, dapat. Sebab orang tak dapat-dapat. Tak ada ustaz, tak ada. Saya dah sepuluh kali buat. Tak ada apa-apa. Tak apalah, buat lagi. Buat lagi. Tak apa, buat lagi. Maknanya buat lagi tu bukan semayang. Tapi proses hati kita, diri kita. Supaya kita boleh bersihkan jiwa kita tu. Sehingga sifat-sifat yang besar tadi tu, yang merosakkan tadi. Dan dapat kita kikis perlahan-perlahan. Ha, jadi kadang-kadang tak sampai lagi. Tapi bila kita buat tu, Allah bagi. Alhamdulillah. Dapatlah juga. Ha, jadi jiwa mulhimah ini ialah jiwa di mana Allah ilhamkan kepada mereka. Baik, bermula dengan jiwa yang mulhimah inilah Maka sifat-sifatnya lah sifat yang baik Haa, sifat yang baik Kita tengok apa, ada tujuh sifat yang baik Dan sifat ini dah ada pada orang ni Haa, insyaAllah kita tengok sifatnya ada tak Kalau ada kat kita, Alhamdulillah Dan kemudian kita nak teruskan proses Supaya kita boleh meningkatkan lagi diri kita Haa, waktu itu Baik, yang pertama sekali Dia soalan yang cahawat Iaitu dia soalan dermawan Dia soalan dermawan Mudah derma Mudah tolong orang. Mudah infak. Mudah. Ah ha, jadi ini nafsu mulhimah. Maknanya, kemampuan dia untuk menerima tu, infak tu, tolong orang sedekah tadi, itu maknanya ada sifat mulhimah dah situ. Ah ha, jadi siapa yang ada, Alhamdulillah lah kan. Kita rasa Allah pilih kita, Alhamdulillah. Kita syukur ke Allah. Yang kedua, qana'ah. Apa maksud qana'ah ni? Ha, qana'ah ni maknanya dia rasa serba cukup, tak apalah Allah bagi A, dapat A kita syukur Allah bagi B, dapat B kita syukur kan ha, Kana'ah ni dia tak komplain lah Cara umum tak komplain kat Allah Ya Allah, kenapalah aku dah usaha kuat ni Dan duit aku masih begini, tak untung-untung Aku dah buat macam-macam, tak untung-untung Ya Allah, macam mana ni ha, Dia rasa, dia komplain banyak lah ha, Dia komplain banyak, dia rasa tak puas hati je Ha, jadi Qana'ah ni hati yang puas Dengan apa yang Allah bagi ha, Bukanlah maknanya tak payah berusaha Berusaha, kan dah berusaha ha, Berjaya tak berjaya tu Allah bagi, Allah izin ha, Dia dah berqana'ah ha, Jadi kalau ada Qana'ah sifat Qana'ah tu Alhamdulillah Mak itu tanda kita dah ada mulhimah dah ha, Cuma nak kena Teruskan supaya dia boleh meningkat meningkat lagi Kemudian at-taubah ha, Mulhimah ni orang yang suka bertawbah Bukan bertabah semestinya dia buat dosa. Jadi buat dosa ni kan? Buat dosa menyesal. Buat dosa menyesal tu sifat kan? Lawamah. Lawamah ni orang mencela diri dia tadi. Tapi at-taubah ni sebenarnya yang sebenarnya dia tak buat dosa pun dia bertaubat. Ataupun tiba-tiba dia teringat dosa dulu. Dosa masa dia dulu tu. Masa dia muda-muda, masa dia remaja. Kan? Ingat-ingat Allah dulu aku pernah buat ni Astaghfirullah Astaghfirullah Dia bertaubat, Dia semayang dua rekat ha. Dia semayang dua rekat Jadi at -tawbah. Orang yang mulhimah ni Dia sentiasa istighfar Ada ha, Contoh eh Contoh mulhimah eh Contoh Katakan kita nak buat satu usaha Kita nak buat satu kerja Susah Tak dapat-dapat Tak jadi-jadi Maka kita istighfar Kenapa? Sebab dia yakin. Allah tak bagi tadi, Mesti ada kekurangan dia. Kelemahan dia. Dosa dia. Maka dia istighfar. Ini nafsu mulhimah. Maya dia sensitif. Dia sensitif dengan sesuatu tadi. Dia tengok diri dia. Oh lemahnya aku. Lemahnya aku. Kemudian seterusnya ialah At-tawaduq. At-tawaduq ni mulhimah. Rendah diri. Kita jangan rasa diri kita tinggi pada orang. Rendah diri. at -tawadok. Kemudian yang kelima sabr. Sabar. Ah ha, sabar. Sabar ni panjang juga nak cerita kan. Jadi sabar. Ah ha, sabar ni maknanya dia boleh istiqamah. Kalau semayang tu boleh istiqamah. Kalau baca Quran tu boleh istiqamah. Kalau amalan dia boleh istiqamah. Tu antara sabar. Ah ha, jadi kalau kita dah boleh istiqamah tu, Alhamdulillah tu tanda sabar. Ataupun kita tak buat jahat, kita boleh istiqamah tak buat jahat, kita sabar daripada buat jahat. Itu tanda mulhimah dah ada dah. Dah ada. Mereka itu ciri-ciri orang yang akan diberi ilham oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian yang keenam ialah an seseorang yang boleh mempertahankan dirinya an, daripada an maksiat dan sebagainya, an, iaitu sifat dia sifat atahmal panggil iaitu dia boleh mempertahankan diri dia. Daripada kelemahan dia orang ajak dia buat apa pun dia boleh. An, dia dia apa kebal sikitlah, kebal. Dia boleh boleh mengelakkan ni. Sebab apa dia mengelakkan? Sebab Allah dah bagikan dia fujur dan takwa tadi. Allah dah tunjukkan dia ini tak elok ni. Ha, ini tak elok ni kan. Ha, ini elok ni. Ha, dia boleh boleh mampu mempertahankan diri dia daripada kerosakan. Dan yang ketujuh ialah al-him dia lemah lembut. Ah ha, dia seorang lemah lembut. Lemah lembut ni bukan maknanya kan dia orang yang lembut macam maknyah tu kan. Ha, lemah lembut ni maknanya hatinya lemah lembut kan mudah memaafkan ha, mudah mudah ha, mudah tersentuh untuk nak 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 perbaiki diri dia al-hilm eh jadi jiwa mulhimah ini jika kita fokus dengan zikir dengan amal dengan mujahadah tadi semua sifat yang disebut tadi akan mengembang meningkat dan akhirnya kita akan mempunyai akhlak karimah jiwa yang menjadi matang Jiwa yang matang, akhlak yang tinggi. Jadi, jiwa nombor tiga ni, mukaddimah kepada Al-Mahdiin. Jadi, mulhima ni lah, merupakan mukaddimah kepada tentera-tentera Imam Mahdi. Mukaddimah. Jadi, kalau jiwa kita tak sampai mulhima, kita jangan cakap, saya ni nak ikut Imam Mahdi. Ah ha, susah gitu. kecuali ha, kecualilah, orang yang Allah berikan kepada dia kekuatan, Alhamdulillah, Allah pilih dia, Allah islahkan dia dalam masa yang dekat. Ha, jadi di kalangan manusia itu ada juga orang yang Allah pilih. Dia mungkin banyak benda kelemahan, banyak benda kerosakan. Ha, mungkin dia banyak benda-benda yang kekurangan dia. Tetapi Allah dah pilih dia. Maka Allah izin sebelum Mahdi datang, dia dah jadi, ha, dia dapat islah. Diislahkan oleh Allah. Macam Mahdi yang akan diislahkan menjadi pemimpin. Ha, jadi dia diislahkan. Jadi ada orang yang dapat macam itu juga. Tapi kita ni janganlah fikir macam tu. Kita kena proses diri kita. Ha, InsyaAllah. Ha, jadi kita kena proses. Ya. Asbab kita duduk dalam tarbiah. Asbab kita proses diri kita. Maka Allah akan bagi islah tadi. Ha, jadi lepas daripada al mulhimah ni. Sampailah kepada nafsu-nafsu yang seterusnya. Itulah Al-Mahdi. Jadi Al-Amarah Bisu dan Lawamah tadi. Ini merupakan... Eh, kan? Proses yang kita kena lalu. Lalu ni. Ha, lepas tu dia mula ada kebaikan, kebaikan, kebaikan. Daripada mulhilma itu, Allah akan pilih. Allah akan islah menjadi mutmainnah. Dan kemudian Allah akan islah menjadi lain-lain. Ha, Radiyah, mardiyah dan sebagainya. Ha, jadi kita lihat nafsu-nafsu yang ada ni. Yang buruk tu yang dua yang awal tadi. Yang dua awal ni lah yang kita nak lepas. Yang kita nak proses. Nak mujahadah. Nak bersungguh-sungguh. Lepas tu bila hilang yang satu dan dua tadi insya-Allah kita akan stable. Yang lawamah tak stable, kejap buat lagi, kejap tak buat lagi. Kita masih sayang dengan dosa lawamah ni. Masih sayang dengan dosa. Masih sayang dengan dunia lagi. Ha, jadi lawamah ni masih tak stable. Tapi bila dah sampai ilham, Mulhima, jiwa kita dah stable tadi, ha, InsyaAllah, insya-Allah di situlah pengembangan sifat-sifat akhlakul karim and akhlak yang mulia yang akan Allah beri kepada kita dan seterusnya sampailah ke peringkat Allah akan memberikan kepada kita kekuatan untuk tajdid kan melakukan tajdid di akhir zaman. Ha, jadi itulah insya-Allah malam ni sampai mulhimah jelah kot noh. Ha at least pun kita dapat capai mulhimah tu. <tongan> Tengok balik kita buat muhasabah supaya jangan sampai kita duduk di lawama ataupun di an amara bisu. Amara bisu lagi lagi jauh lah. Ha, jadi, adakah kita tak boleh buat dosa? Ataupun tidak berdosa? Berdosa. Ha, tetapi apabila sampai ke mulhimah, Allah dah bagi satu petunjuk pada kita. Maknanya nak buat dosa tu, Allah dah bagi petunjuk dah. Ih, apa aku nak buat ni? Belum buat lagi dah kita dah undur lah. Ha, Allah bagi petunjuk. Tapi bila bila Allah bagi petunjuk, kita buat juga, ha, jatuh kepada lawamah. Lepas tu, menyesallah. Lepas tu, menyesallah. Mula-mula, Dah dapat petunjuk dah. Mungkin sebagian kita dah ada kan. Nak buat tu. Eh, ni tak betul ni. Tapi buat jugalah. Tak apalah. Cikit je ni. Buat. Buat, buat, buat. Jadilah lawamah. Dah sampai mulhimah dah. Turun ke lawamah pula. Kenapa? Kita buat. Menyesal. Lepas tu menyesal aku buat. Menyesal aku buat. Ha, jadi, kita sendiri jatuhkan diri kita. Tak ada orang lain. Ha, kita sendiri jatuhkan diri kita. Ha, Allah dah sampai kita mulhimah. Sebenarnya, kalau kita tengok ciri-ciri... Uh, ciri-ciri apa ni nafsu-nafsu yang lain tu mungkin kita dah ada dah sampai ke mardiah pun mungkin dah ada tapi kan oleh kerana kadang-kadang kita mengikut arus kita terikut ke sebagainya kan. ha, tapi selalunya dari sudut mulhimah ni atas daripada mulhimah ni mutmainnah ya eh, mutma ha, mutmainnah ah ha, mutmainnah ni jiwa-jiwa mukarrabun insya-Allah kita akan bincang nanti ha, kita akan bincang nanti jadi insyaAllah, jadi maknanya kita tengoklah. Kadang-kadang kita ni masih lagi berbolak-balik. Kejap buat, kejap tak buat, kejap dosa, kejap tak dosa. Sebab apa kita masih sayang dengan dosa? Sayang dengan dosa ni lawamah. Lawamah. Lawama. Kalau buat dosa, tak ingat lain-lain. Main buat dosa, dah seronok dengan dosa. Ha, seronok dengan dosa. Tak boleh tinggal. Ketagih dengan dosa tu amarah. Yeah. Jadi kita tahulah label kita. Oh kalau kita, oh tak boleh aku nak naik. Naiklah sikit lagi. Ha, sampailah mulhima. Mulhima ni Kan kita tetap tak suka dosa lah. Maknanya nak buat dosa tu Allah tunjuk tak betul ni. Ha, hati kita rasa rasa takut, rasa gelisah, terus tak buat. Terus tak buat. Bila tak buat tu maknanya Allah dah masukkan kita dalam kategori mulhima tu dah ada panduan. Ha, tapi kita kena mujahadah, kena mujahadah bersungguh-sungguh lawan. Ha, ini peperangan ni peperangan kita dengan diri kita. Orang lain tak boleh tolong. Orang lain tak boleh tolong kita sendiri kan sebab kalau kita tak tolong diri kita maka di situlah kita dengan Allah kan kita dengan Allah Allah akan hukum kita lah sebab tu kita nak sebut sini bahagian nafsu ni ni maksud nafsu ni diri kita sendiri ha. boleh dengar ceramah boleh datang program boleh pergi tamrin eh boleh pergi katibah boleh pergi kan? apa ni apa ni apa-apalah -apa kita kata bangun malam tetapi kalau kita tak proses hati kita betul-betul, dia akan patah balik rendah, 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 rendah. Sebab tu kita perlukan siapa? Antaranya yang pertama kita perlukan murabi. Yang kedua kita perlukan manhaj, tarbiyah yang eh, yang komplit, yang sahih. Yang ketiga kita perlukan bi'ah. Bi'ah salehah. Bi'ah tarbawiyah. Maksudnya suasana yang boleh muling, muling Apa suasana ni? Antaranya sahabat-sahabat. Sahabat-sahabat yang saleh. Kita nak buat jahat pun segan. Ha, itu pun salah satu daripada fujur dan takwa tadi. Nak buat, eh nanti kang apa ya tak buat. Jadi itu sebenarnya salah tu. Allah bagi petunjuk melalui sahabat. Sahabat jadi petunjuk kat kita. Sebab tu kita kena ada sahabat yang soleh, yang solehah bersama-sama itu biah antara suasana yang mendidik. Begitu juga kita kena ada suasana-suasana terbawiah yang boleh menyentuh hati kita. Kena ada program, kena ada suasana baca Quran ramai-ramai, baca Quran seorang-seorang. Ha, jadi semua perkara itu adalah merupakan biah yang kita kena bentuk. Begitu juga kena ada kena ada usaha, kena ada dakwah. Kita kena buat dakwah juga. Walaupun kita rasa kita kurang, kena buat juga. Sebab apa? An, ha, bila kita lakukan tu, dia akan memberi pertolongan kepada ha, peningkatan diri kita. Itu cuma asbab-asbab yang Allah SWT jadikan eh, untuk menolong kita. Sebenarnya begitulah. Ha, InsyaAllah. Kita bulan Syakban sekarang. InsyaAllah kita akan masuk Ramadan. Ha, jadi kita minta lah mudah-mudahan bulan Syakban ini Allah berkati pada kita. Kita dapat memperbaiki diri kita sampai bulan Ramadan mudah-mudahan kita dapat meningkatkan daripada nafsu amarah kepada nafsu lawamah kepada nafsu melhimah. dan insyaallah mudah-mudahan Ramadan mendapat mutmainnah. Nanti kita akan sambunglah mutmainnah dan sebagainya insyaallah. Jadi kita kena faham sifat-sifat tadi dan kita tengok itu sebagai indikator, indikator peningkatan diri kita. Hak ni orang lain tak boleh tolong. Suami pun tak boleh tolong, isteri pun tak boleh tolong, ayah tak boleh tolong, ke anak Mak pun tak tolong ke anak. Tak boleh. Kita, anak diri kita kena tengok. Sebab ini nafsu kita masing-masing. Ha, ini yang kata dosa ke apa kepada diri kita sendiri. Eh, InsyaAllah. Baik, kita buka pada ni. Kalau ada apa-apa soalan. -apa, ada apa-apa nak tambah ke? InsyaAllah. Kita ada ada sahabat kat sini. Saya bahaskan. Ha. Assalamualaikum. Ha. Of dunia. Okay. Uh, ada dimensi bahasa duit. Uh -huh. Macam kita terlalu cintakan duit kan. Ya. Yeah. Uh, tapi macam tu uh, kita terbeban dengan hutang. Hutang orang ke. Bank uh, semua uh -huh. Tapi kita risau. Kita tak nak langsaikan okay. hutang tu Kerana mungkin kerja dan tak ada pendapatan. Ya. Yeah. Adakah kita tergolong dalam golongan hubud dunia? Okey. Baik. Baik. Uh, hubud dunia ni Adakah kita tergolong dalam hubung dunia sekiranya kita ada hutang dan sebagainya. Kemudian kita tak ada kerja dan sebagainya. Nak bayar hutang. Kita pun risau dengan hutang. Baik. Risau dengan hutang bukan hubung dunia. Sebab risau dengan hutang ni adalah tuntutan. Allah suruh kita bayar. Kalau kita risau tak boleh nak bayar hutang. Takut. Takut dunia kita hilang. Itu maknanya hubung dunia lah. Tapi kalau kita risau hutang tak boleh bayar nanti... Allah tak marah kat kita, murka kat kita sebab itu adalah merupakan salah satu dari dosa. Kan? Nah, itu dia tidak hubut dunia. Jadi maka kita pun kena usahlah selesaikan hutang tu. Kita kena kerja ke, kena buat apa. Tapi dalam rangka nak menyelesaikan hutang, dalam rangka supaya kita dapat reda Allah. Bukan dalam rangka takut dunia hilang daripada kita. Sekarang ni kan zaman-zaman apa ni riba menguasai. Jadi kalau kita hutang rumah, kalau kita tak bayar rumah, rumah kena, kena rampas, betul? Ha, rumah. Jadi sebenarnya sepatutnya bukan macam tu. Tapi oleh kerana situ kita kita mengisau, kan? nanti tak boleh duduk kat rumah, contohnya kan. Baik. Jadi maknanya yang risau tu risau sebenarnya sekiranya kita tak boleh bayar hutang sehingga menyebabkan dan Allah murka kita. Itu yang risau tadi. Ha, jadi hati kita risau sebab Allah murka, bukan hati risau sebab hilang dunia. Ah, ha, gitu. Ah, ha, jadi kalau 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 maknanya kita usah tadi pun dalam rangka nak penuhi tuntutan Allah Ha, jadi yang dikatakan hubur dunia ni apabila hati kita ni risau pada dunia tu yang hilang bukan risau pada Allah yang murka ataupun risau pada pada dunia yang kita nak cari tak dapat berbanding dengan risau pada eh, pada akhirat yang kita mungkin terlepas ah ha, jadi itu contohlah jadi hubur dunia ni hati yang sayang pada dunia takut kehilangan dia Ha, jadi kalau hutang ni bukan dunia ni, hutang ni dah tanggungjawab lah. Ha, tapi maknanya kalau kita berhutang pun sebab, kadang-kadang orang ni hutang sebab uh, nak enjoy apa kan. Kalau dulu masa belajar dulu, belajar-belajar kalau belajar kat luar negara ni, masa belajar lagi dia dah bagi credit card. Ada kad. card, ha, saya dulu masa belajar lagi datang. Datang aja. kan. Yeah. Dia offer credit card. Platinum pun ada. Platinum, gold. Kan? Jadi, budak-budak Melayu ni, terkenal masa peringkat awal dulu, ada berapa orang dah, tujuh orang, berapa orang, sepuluh orang gitu, kan? di UK. Dia orang guna kredit kad tu, guna, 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 kemudian dia tipu. Dia adalah guna komputer, dia tipu. Dia macam apa, macam ni lah. Tapi guna hutang jadi juta-juta. Sepuluh orang, berapa orang? Tak, tak, tak sepuluh lebih kurang sepuluh orang lah. Lebih. Ni, 10 orang ni antara orang budak-budak pandai lah. Malaysia yang pandai. Bagian komputer, bagian akaun sebagainya. Dia orang boleh tipu. Tapi Allah Zain kena tangkap. Kena tangkap masuk penjara UK masa tu. Kan? Kena tangkap. Jadi oleh kerana dia orang ni pandai sangat. Maka Tun Mahathir masa tu PM. Kan, pergi ke UK. Jamin dia orang ni. Kan, lepaskan dia orang. Bayar ganti kerugian tu. Juta. Bayar-bayar ganti tu. Kemudian bila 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 syarat dia satu. Bila tundur, saya jumpa dengan salah seorang daripada orangnya lah. Dah jadi datuk lah. Oh, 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 ni. Jadi dia kan cerita. Dia kata, datang jumpa, tu jumpa. Kan? Malaysia boleh bantu kamu, tapi kamu kena buat sungguh-sungguh bantu balik negara. Jadi aset negara. Sebab dia orang semua intelligent. Dia pun cerdik lah. Bukan intelligent spy tu. Cerdik. Ha, jadi, dia orang jadi setiap seorang ada geran. T1, T2, T3, T4. Balik Malaysia, dia kena kerja. Sebab dia memang cerdik. Dah memang cerdik-cerdik pun. Jadi Tuan Mahathir ni tahu dia orang punya kes Dia orang ni selamatkan Tapi nak cerita sini Dia tipu lah Kredit kad Kredit kad dapat free Buat-buat-buat-buat-buat Lepas tu Dia lah buat cara lah macam mana tau Tak lepas lah Dah lama apa tu Allah izin kena tangkap Ah, ha, macam tu Jadi maknanya Hubungan dunia ni Maksudnya hati kita ni penuh dengan ketakutan Kan Sama ada sayang sangat kepada dunia Ataupun Kan kita kata Berusaha kepada dunia tadi Nak dunia saja ataupun takut kehilangan dunia. Ha. jadi kalau kita hubungkan dengan akhirat insya-Allah. Ha, jadi kita usaha tu pun Usahanya maksimum jelah kan. Ha insya-Allah wallahu a'lam. Oh hari lahir Khairuddin Khalil 3 Syaban. Alhamdulillah. Moga mendapat umur yang umur yang apa ni barakah. Khairuddin Khalil minta doa. Hari lahir saya hari ni 3 Syaban sahabat akhirnya. InsyaAllah. Doa ini lah mudah mudah-mudahan dapat khusnul khatimah. Ha, dan mendapatkan barakah dalam sisa-sisa hidup yang ada insyaAllah. Ada apa-apa lain lagi? Ha. Ada tambah lagi? Alhamdulillah. Okey kan? Eh? Ha. ah, ha, Aiman, ada apa-apa tanya? Oh, ada tanya. Hmm. Ada tanya apa-apa? Saya tengok sini kok ada orang tanya kan? Ada tak? Tak ada lah. Uh, okay. Orang oh, saya semua datang. Ini semua ulang kaji je kan? Tak ada apa. Okey, tak ada eh? InsyaAllah. So, kalau tak ada, insyaAllah mudah-mudahan eh, Allah SWT memberikan kepada kita barakah. Jadi malam ni sebenarnya eh, kita nak nak menilai hati kita, jiwa kita. Jadi kalaulah hati kita masih ada lagi sifat-sifat amarah tu, tak apa, memang kita ada kelemahan. Jadi kita baiki je itu je. Bukanlah maknanya bila ada sifat marah ni, alah ya kita tak dah tak ada peluang lah, apa tak ada bukan. Kita nak muhasabah, tak ada orang yang tak ada dosa. Tak ada orang yang tak ada kelemahan. Semua orang ada dosa, ada kelemahan. Cuma kita lah yang ada pada hari ni, tengok balik muhasabah. Sebab seorang yang nak meningkatkan diri dia, insyaAllah, dialah seorang yang akan sentiasa baiki diri dia. Ha, kita semua orang ada ada kelemahan, semua orang ada kesalahan. Ha, kalau tak ada kesalahan tu, itu nabi-nabi aja, -nabi kan? Eh, nabi-nabi aja. Eh, rasul yang maksum, eh, yang mana Allah SWT pelihara mereka. Jadi wala bagaimanapun insya-Allah bagi kita jangan pula sedih. Tadi saya sebut kalau kita ada nafsu amarah apa semua tak boleh nak bersama dengan al-mahdiin bukan maknanya tak boleh kan maknanya di sini ialah kita kena usaha lebih sikit boleh sebab di kalangan kita ni insya-Allah ada di kalangan kita ni yang apa? Yang Allah dah pilih, yang Allah dah terpilih lah. Dah terpilih ni maknanya Allah akan lorongkan juga kita. Kita tak nak pun, dia lorong, dia tarik kita. Eh, dia tarik kita. Ha, jadi sebagian kita macam tu. Tak nak pun, dia kena tarik juga. Sebagian kita memang lihat lah kan. Tapi sebagian kita dah tarik. Dan kemudian ada sebagian kita juga yang akan Allah proses. Allah Allah islah Allah perbaikinya. Mungkin dalam masa yang dekat sekejap saja dia Allah dah bagi kekuatan terus berubah. Ha, bila kita jumpa rahsia-rahsia tertentu dalam terbiah ni, Allah buka cahaya tadi. Allah buka cahaya. Ha, jadi insya-Allah di sini yang kita nak tengok rahsia-rahsia dalam terbiah ni, kita nak kena tengok balik kan. Ha, apa yang Nabi sebut semua kan. Kita tengok tu Allah bagi satu rahsia. Sebelum ni baca macam biasa, contoh satu hadis kan. Satu hadis tu kita baca macam biasa je, tak ada apa. Tapi satu ketika tu kita baca, kita dapat pengertian yang lain. Dapat perasaan yang lain. Malahan perasaan itu menyebabkan kita rasa, ish, ha, lain. Jadi sehingga kan kita nak semayang, makin rasa khosyok, nak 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 buat sesuatu, makin ikhlas. Ha, dengan sebab cahaya Allah bagi. Jadi benda itu dia, dia datang. Ha, kalau kita perasaan dalam hidup kita, ada masa kita semangat. Ada masa kita rasa kuat. Ha, kuat. Jadi sebenarnya Allah buka cahaya tu. Ada benda yang Allah bagi pada masa itu. Tapi eh, mungkin kita tak tak sabar, mungkinlah kita tak sabar atau kita tak cukup mujahadah. Kita kita terjerumus dengan nafsu kita balik. Kita terjerumus dengan dosa balik. Ah ha, turun balik kita. Jadi maksudnya Allah buka lagi. Naik pula. Eh, naik pula. Ah ha, gitu. Ha, tapi maknanya adalah rahsia-rahsia tertentu yang bila Allah sentuh hati kita tu masa tu kita akan atau ha, sentak ha, masa tu kita dah ubah dah. Semayang, semayang terus kuasa puasa kan tanpa ada kan kita kata halangan-halangan dah halangan jadi kecil ah ya. ha, nak bangun malam senang bangun malam, malam nak Quran senang je. kan tak payah nak suruh-suruh buka terus kan baca terus malahan kalau tak baca tak buat benda tu jadi kita akan jadi resah ada masa Allah akan buka ha, tapi kita kena tengok kan bila masa Allah buka tu masa tu kita kena grab kena buat kena ikut ha, itulah peluang kita InsyaAllah orang yang Allah pilih eh, InsyaAllah kita doakanlah Mudah-mudahan kita termasuklah Dalam golongan yang Allah pilih tadi ha, InsyaAllah akan ada cahaya-cahaya yang datang Akhirnya insyaAllah kita akan bersama dengan Al-Mahdiin Dan insyaAllah bersama dengan Imamul Mahdi Tak kira lah dia datang tahun ni ke tahun depan ke Tahun akan datang ke Bila dia bersama kita nampak dengan basirah kita Mudah-mudahan masa tu kita bersama mereka insyaAllah ان شاء الله كيده تنجو. دعاء رابطتها اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على أشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم انك تعلم ان هذه القلوب قد سمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعهدت على نصره شريعتك. واسك اللهم رابطتها وعدمودها واهدها سبلها wa amla'aha bi nurika allazi la yakhbu wa shara suduraha bi faidil imani bik wa jamilit tawakuli alaik wa ahiha bi ma'rifatik wa amit ala syati fi sabili ya Allah innaka ni'mal mawla wa ni'mal nasir Allahumma ya mukallibal qulub sabbit qulubana ala dinik wa ala ta'atik wa ala jihad fi sabilik اللهم إنا نسألك لسانا رتيباً بذكرك وقلبا مفؤوما بشكرك وبدنا هينا لينا بطاعتك اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ونسألك قلبا خاشعا ونسألك علما نافعا ونسألك يقينا صادقا ونسألك دينا قيما ونسألك العافية من كل بلية ونسألك تمام الغنى عن الناس وحبلنا حقيقة الإيمان بك حتى لا نخاف ولا نرجو غيرك ولا نعبد شيئا سواك وجعل لك مبسوطة علينا وعلى أهلنا وأولادنا ومن معنا برحمتك ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك يا نعم المجيب ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم واتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر وبالله التوفيق والهداية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته